kita harap selain kita bawa dasar-dasar, kita juga boleh mengubah budaya politik yang ada. Ayo Malaysia ni ada simboliknya. Simbolik adalah untuk menyemarakkan kembali semangat orang Malaysia menentang ketidakadilan, menentang ketidaksamaan, menentang rasuah. Nak ambil peluang, kita kena santuni pengundi-pengundi muda. Kita kena cari jalan kenalkan keadaan politik kepada pengundi yang akan mengundi buat pertama kali. Tapi ini negara kita. Dan tuan-tuan tahu tuan-tuan boleh buat perubahan. Tuan-tuan ada kuasa untuk buat perubahan. Tengok nak dapat kerja cukup payah. Kadar pengangguran anak muda di Malaysia lebih tinggi daripada purata kadar pengangguran. Hari ini terak jalan sedari-sedari Bagi kami satu dua bulan daripada sekarang Insya Allah Bulan sepuluh, bulan sebelas Kalau Ismail Sabri panggil pilihan raya Kita akan bersedia dan insya Allah Kita boleh bagi saingan yang terbaik Ayo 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 Tahniah, insyaAllah kita akan bawa Malaysia kepada satu era yang baru insyaAllah negara. Apabila trak bina semula negara turun di Seremban, kita akan beritahu kalau kita menang dan Negeri Sembilan ini bakal menang dan tidak ada siapa yakin pada masa itu bahawa Negeri Sembilan akan menang. Saudara Aminuddin, a very simple person suddenly has become the Menteri Besar of Negeri Sembilan. This is, this is the person. Watak-watak begini harus memimpin negeri dan negara. Watak-watak yang biasa. Watak-watak yang mesra dengan rakyat biasa. Watak-watak yang tidak melakukan perkara-perkara yang salah dan mereka itu tidak korup, Itu yang penting pada kita. Ayuh Malaysia memperjuangkan beberapa utama. Tapi perkara pertama yang kita mahuilah rakyat-rakyat Malaysia menolak pemimpin-pemimpin yang -pemimpin rasuah dan kita tahu dan kita kenal siapa pemimpin rasuah itu. Siapa dia? Alhamdulillah selesai satu kes. Dan banyak kes lagi. Dan kes ini akan bertambah dan bertambah. Dan insyaAllah dalam masa yang pendek ini saya ucap terima kasih dan selamat datang ke program Ayuh Malaysia, Jelajah Ayuh Malaysia di Seremban Negeri Sembilan. Dan insyaAllah kali ini no problem Negeri Sembilan is ours dan terus ours. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Zam atau Ucapan Pembukaan untuk kita punya Majlis Pelancaran uh, Trak Ayuh Malaysia Yang belakang-belakang tu uh, InsyaAllah boleh masuk Ada lagi ke seat dalam Oh di bawah kemah ni Boleh penuhkan ya Dan ikut keselesaan tuan-tuan Ok saya nak, nak teruskan Kepada speaker yang seterusnya Tapi sebelum tu saya nak minta kerjasama kita nak saya nak menguji semangat kita pada malam ini. Ya, kita laungkan sikit kata-kata keramat yang baru. Ayo. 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 Terima kasih semua. Insya-Allah dengan berkat semangat ini sekejap lagi hujan pun bakal berhenti. Baik, saya teruskan pentas kita untuk menampilkan speaker daripada seorang wanita saya mempersilakan saudari Wan Zulaika yang merupakan exco wanita keadilan pusat majlis dengan ini mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang Seremban. Semangatlah sikit. Orang Seremban, orang Negeri Sembilan, apa khabar semua? Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih kepada pengurusi majlis, terima kasih kepada penganjur jelajah truck Ayuh Malaysia pada malam ini. Hari itu di Setiawangsa, wilayah Persekutuan, hari ini kita bersama di Soromban. Ha, saya pun orang Negeri Sembilan, IC pun 05, nama saya tak apa-apa nak Negeri Sembilan sebab so ada one kat depan tu. Tuan-tuan, saudara-saudari sekalian Pada malam ni saya berdiri bukan atas tiket Esko Wanita di Adilang Pusat Tapi saya berdiri atas tiket seorang rakyat Rakyat marhain, rakyat yang bersama-sama Tuan-tuan, puan-puan yang ada malam ni Kenapa saya cakap macam tu? Sebab jelajah terak ayuh Malaysia kita pada malam ni Kita nak bagi kesedaran dekat semua rakyat Malaysia Satu Malaysia Satu kita nak bagi kesedaran kenapa kita kena tukar kerajaan pada PRU 15 nanti. Apa masalah yang kita sedang hadapi? Apa masalah pentadbiran? Masalah dalaman? LCS, kita tak nak uh, ulas panjang-panjang. Nanti kita bagi saudara Rafizi yang ulas perkara itu. Tapi saya nak ulas benda yang paling dekat dengan saya sebab saya seorang wanita muda. Saya berumur 30 tahun apa masalah yang dihadapi oleh wanita muda ataupun wanita-wanita di luar sana ataupun generasi anak muda. Yang pertama, isu pendidikan kita. Kalau bukan kita yang mulakan dulu, kalau bukan kita yang ada kesedaran tu, macam mana kawan-kawan kita dekat kawasan-kawasan pedalaman, bukan sahaja di kawasan-kawasan bandar tuan-tuan puan-puan. Saya sendiri dibesarkan daripada keluarga B40 saya boleh katakan. Saya ada seorang kakak nak belajar di luar negara. Ada seorang wakil rakyat daripada kita tahulah siapa yang memerintah sebelum PRU 14 kan? Dia kata apa? Kita datang nak minta sokongan untuk dapatkan pinjaman biasiswa masa tu. Dia kata apa? Kalau tak mampu tak payah hantar anak belajar. Tak payah hantar anak belajar, jek dia kata. Belajarlah dekat mana-mana yang ada dekat yang yang tuan mampu hantarlah kat situ. Boleh ke macam tu tuan-tuan puan-puan? Kalau ada anak-anak orang kampung yang memang ada kelayakan, yang memang bijak dalam pendidikan, takkan anak-anak orang kampung tak boleh nak ada segulung ijazah? Takkan anak-anak orang kampung tak boleh nak belajar dekat luar negara macam anak seorang menteri itu, tadika pun belajar dekat Perancis? Takkan kita anak orang Negeri Sembilan, kita nak anak-anak orang kampung, anak-anak Negeri Sembilan hanya belajar sampai takat Negeri Sembilan je. Saya tahu, saya saya pun dah ada anak dua orang kecil lagi. Tapi saya pun dah simpan cita-cita anak saya perlu dapat satu masa depan yang lebih baik daripada apa yang kerajaan sekarang ni nak apa tawarkan. Jadi jelajah Hayu Malaysia ni tak lain tak bukan. Kita nak bagi kesedaran. Kita nak bagi tuan-tuan, puan-puan yang bukan daripada anggota keadilan faham sama-sama kenapa perlunya kita tukar kerajaan kita ajar sikit menteri-menteri Timbalan Menteri, wakil-wakil rakyat yang tak pernah, tak reti buat kerja. Tuan-tuan daripada Negeri Sembilan, tengok kita punya kepimpinan Kerajaan Pakatan Harapan di Negeri Sembilan yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat, Datuk Seri Aminuddin Harun. Macam mana pesatnya dekat Negeri Sembilan ni? Apa isu-isu terdekat yang Menteri Besar kita usik? Biasiswa anak, be... biasiswa anak sekolah, biasiswa anak pendidikan, banyak lagi inisiatif-inisiatif kerajaan negeri sembilan di bawah pimpinan Pakatan Harapan yang kita dah kita dah maju kan. Kalau nak dibandingkan dengan kerajaan yang sebelum ni. jadi yang yang lebih-lebih tu saya tak naklah ulah panjang-panjang. Nanti kau orang kata lama sangat pula kan. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan sebab dalam keadaan kita tengah hujan kan. basah pula tu tapi saya harap ada yang dapat duduk dalam canopy tu. Alhamdulillah tapi saya harap tuan-tuan dapat setia bersama kami Sampai kita punya watak utama datang malam ni Iaitu saudara Rafizi Ramli InsyaAllah beliau akan sampai Dan saya harap tuan-tuan, puan-puan akan setia sokong Jelajah terak ayuh Malaysia yang selepas ni mungkin akan pergi ke negeri lain pula InsyaAllah bantulah kami Lepas ni buat kata Cik Zam tadi ada satu orang akan bawa tabung Nak kutip derma betul Kita kita kutip derma untuk bergerak untuk bantu rakyat balik kita tak ambil 6 bilion tuan-tuan perempuan. Kita semua bergerak sendiri. jadi saya harap dengan sedikit bantuan daripada tuan-tuan dan puan-puan kita dapat bergerak satu Malaysia dapat bagi kesedaran ini terutamanya kepada generasi muda, anak-anak muda. Anak-anak muda ni yang dekat dengan kita yang akan jadi penentu masa depan kita. Jadi saya nak cakap terima kasih sekali lagi dan saya harap Uh, program Jelajah Truck Ayuh Malaysia ni Dapat sokongan penuh Daripada orang Negeri Sembilan Terutama orang seremban yang datang hari ni Ada daripada Kuala Pilah Ada daripada Tampin Ada daripada Gomeh pun ada ha, Nak cakap Negeri Sembilan kan takut ada orang, -orang Kelumpur Tak faham lah kan ha, Sebab kita live kan Tak apalah Saya cakap sikit-sikit ha, Itu sajalah Jadi saya ucapkan terima kasih lagi sekali InsyaAllah kita akan bertemu Kalau tuan-tuan rajin nak follow Truck Ayuh Malaysia ni Nge-call dia kat belakang Lepas kita pergi negara lain pula kalau mana ada follow Facebook Ayuh Malaysia, tuan-tuan akan tahu pergi lepas ni dekat destinasi mana. Jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Wan Zulaika. Baik, uh, betul. Apa kata Puan Wan Zu tadi? apa ni penerangan berkenaan tentang isu semasa ni nanti pimpinan-pimpinan yang besar nanti akan sentuh. Uh, cuma saya kena ambil uh, apa ni masa untuk saya memberi penerangan sikit. Sebab mungkin ramai yang mengingat bahawa pengacara majlis masa, malam ni Syukri Razab uh, tapi saya bukan Syukri Razab tuan-tuan, puan-puan. tuan tuan puan puan saya Aliuddin daripada wakil daripada Majlis Pimpinan Negeri Keadilan Negeri Sembilan. Baik, speaker kita yang seterusnya akan menerangkan sikit berkenaan dengan inisiatif yang telah dicapai oleh Kerajaan Negeri Sembilan. Tanpa membuang masa saya menjemput Datuk Romli Ishak yang juga merupakan MPP keadilan untuk memberikan ucapan dan ulasan. Sekian majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, tancahau, wanakam. Terima kasih Saudara Haji Mudin, para pimpinan uh, eh, parti, tuan-tuan dan puan-puan yang saya sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali banyak syukur kepada Allah Subhanahu taala dengan izin perkenannya dapat kita berkumpul pada malam ini dalam program Ayuh Malaysia di Seremban. Ini merupakan siri yang ketiga Jelajah Ayuh Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sebut tadi nak minta bercerita tentang inisiatif kerajaan negeri, pencapaian kerajaan negeri. Saya rasa yang datang ni semua orang Negeri Sembilan. Rasanya semua dah tahu apa pencapaian kerajaan Negeri Sembilan. Semua dah tahu apa yang, uh, inisiatif yang dibuat oleh kerajaan Negeri Sembilan. Tahu ke tidak? Tahu tak? Ha, dah tahu nak cerita apa lagi kan? <laughs> semua dah tahu. Cuma sikit je lah saya nak sebutkan. Tukmat Ma'asan dia selalu sebut kerajaan negeri yang ada ni tak pandai bekerja. Kerjanya menghabiskan apa yang ditinggalkan oleh Tok Mat. Apa yang ditinggalkan? Hasil yang ada itu adalah usaha dia yang dia tinggalkan. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, kita kena bagi tahu Tok Mat berapa yang dia tinggal supaya dia belajar matematik dengan baik. Saya tak tahu mungkin dia dia lulus matematik dulu, tetapi kita kena ingatkan dia dia masa ditinggalkan kerajaan negeri berapa reserve yang dia tinggal dan berapa reserve yang kita ada hari ini dekat situ pun kita dah boleh nampak dah bahawa matematik yang ditunjuk pada kita itu tak betul dia kata kita kerajaan yang ada hari ini tak buat kerja kan ha, duduk saja menghabiskan apa yang dia tinggalkan tak ada benda yang dia habiskan yang dihabiskan oleh kita tuan, tuan sepanjang tempoh dia menjadi kerajaan berapa puluh tahun dia jadi kerajaan daripada merdeka dan Tok Mat especially kita nak bagi tahu. Kononnya seorang tokoh korporat yang hebat. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, tak ada satu pun anak syarikat kerajaan negeri ketika mana beliau mentadbir kerajaan negeri yang mencatat mencatat keuntungan yang baik, yang memberikan pulangan yang baik, pulangan yang baik kepada kerajaan negeri. Yang rugi memang banyak. Kan? Yang terpaksa kerajaan negeri menanggung banyak. Bila kita ambil alih 2018, banyak perubahan yang kita dah lakukan. Kita buat restructuring terhadap anak-anak syarikat kerajaan negeri. Kita tukar kepimpinan syarikat-syarikat kerajaan negeri. Dan Alhamdulillah ianya menampakkan hasil yang baik. Beberapa syarikat telah mencatatkan keuntungan yang sangat baik. Saya bagi satu contoh yang mudah. Negeri Rockstone dulu ketika mana zaman Tok Mat, hidup segan, mati tak mau. Bisnes apa negeri Rostom? Bisnesnya adalah kuari. Mana ada sebuah syarikat kuari dalam negara ni yang rugi ataupun yang tidak boleh buat untung. Kerjanya korek batu, jual batu pun tak boleh mencatatkan keuntungan untuk memberikan manfaat kepada kerajaan negeri dan kepada rakyat. Alhamdulillah tuan-tuan 2018 kita buat perubahan. Kita tukar, kita restructure pentadbirannya, pengurusannya. 2019 mula mencatatkan keuntungan. 2020 kita mencatatkan keuntungan lebih daripada 7, 7 juta. Tahun lalu, tahun 2001 kita mencatatkan keuntungan belasan juta. Dan ini menunjukkan bahawa jauh pentadbiran kita lebih baik daripada yang sebelumnya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tak letak tepilah soal kejayaan yang dicapai oleh kerajaan negeri hari ini. Kalau nak bercerita tentang kejayaan kerajaan negeri hari ini, panjang ceritanya. mungkin nanti muti besar boleh sambung. Apa yang saya nak sebut pada tuan-tuan malam ini, saya dah terfikir daripada tadi lagi. bila ada diorang sebut kata nak minta saya bercakap, saya nak bercakap satu benda saja. Tentang apa yang berlaku, peristiwa yang berlaku semalam. Semalam kita sedia maklum, keadilan ada buat convention. UMNO pun buat convention. Perikatan Nasional pun buat convention. Yang menariknya saya nak, nak bagi tahu tuan-tuan, kita tengok convention UMNO. Apa konvensyen AMNO? Konvensyen AMNO bincang tak ada benda apa yang dibincangkan. Satu nak minta bebaskan Najib Turrazak, semua pakat bawa gambar Najib Turrazak dalam dewan. Betul tak? Semua bawa gambar Najib Turrazak dan masing-masing muka sedih. Sedih kerana kononnya Najib Turrazak dianiaya. Tunjuk bawa gambar Turrazak, eh, Turrazak lain Najib Turrazak. Ha, bawa gambar Najib, masing-masing pegang gambar Najib dengan muka sedih. Yang paling sedih bagi kita sebagai rakyat apa apa yang disebut yang dibincang dalam dalam konvensyen mereka yang dibincangkan ialah mengambil alih kerajaan. Untuk apa nak ambil alih kerajaan? Supaya boleh kuasai badan kehakiman. Ambil alih kerajaan supaya supaya boleh tukar ketua hakim negara, boleh tukar peguam negara, boleh tukar itu boleh tukar ini kontrol, kuasai badan kehakiman. tuntutan kalau inilah kerajaan yang nak dibuat. Maknanya sebelum ini, ketika mana mereka memerintah dulu itu yang sebenarnya yang berlaku. Sebab itu bila kes-kes yang melibatkan high profile, yang melibatkan pimpinan kerajaan, semuanya senyap. Yang melibatkan kaum, keluarga, kaum kerabat pimpinan kerajaan, semuanya senyap. Kenapa rupa-rupanya baru kita tahu bila mereka jadi kerajaan itu yang dibuat nak lantik peguam negara, lantik orang kita jadi peguam negara. Kita yang tentukan nak dakwa siapa, kita yang tentukan nak tarik pendakwaan terhadap siapa. Ini yang mereka nak buat. Tonton bayangkan nak jadi apa dengan negara Malaysia ini kalau pemerintahan begini yang menguasai negara. Sistem kehakiman hancur kalau begitu. Siapa nak percaya dengan Malaysia? Siapa nak datang melabur dekat Malaysia? Siapa nak datang bekerjasama dengan Malaysia? Kalau sistem kehakiman yang begitu, sistem undang-undangnya dikuasai oleh pemerintah. Tuan-tuan, bagi contoh yang paling mudah. kan? Kalau anak tuan-tuan dianaya, dizalimi oleh anak seorang pemimpin UMNO. Tuan-tuan ingat apakah anak tuan-tuan akan mendapat pembelaan? Jangan harap tuan-tuan. Sebab UMNO yang akan tentukan siapa nak jadi hakim yang akan menghakimi kes anak mereka. Ini yang berlaku. Kalau begitu bagaimana rakyat nak mendapat pembelaan terhadap terhadap kezaliman yang berlaku takkan dapat. Sebab itu hikmahnya 22 bulan kita jadi kerajaan kes Najib ini berjalan terus. Dan apabila kerajaan yang flip flop yang ada ini masing-masing tak berani nak usik kes Najib. Perdana Menteri pun tak berani masuk campur. Sebab dia tahu kalau masuk campur dengan dia-dia dia sekali terpelanting So apa yang berlaku akhirnya Najib Didakwa dijatuhkan hukuman Bila jatuh hukuman Dia ingatkan okey, Pergi mahkamah rayuan boleh selesai Tak boleh selesai mahkamah rayuan Apabila tak ada campur tangan Masing-masing marah kepada hakim Kenapa tak campur tangan Marah kepada Perdana Menteri Saya tengok kesian pula tengok Perdana Menteri kita Eh bukan-bukan Perdana Menteri kita Perdana Menteri mereka Kesian tengok Perdana Menteri mereka. Apa yang nak kesiannya? Dia semalam tuan-tuan teruk Perdana Menteri mereka kena hentam. Perdana Menteri, Perdana Menteri siapa? Perdana Menteri siapa? Yang hentam Perdana Menteri siapa? Yang hentam tu siapa? UMNO hentam siapa? Ah, ha, eloklah tu. UMNO hentam UMNO dan semua minta supaya Perdana Menteri sama ada membubarkan parlimen ataupun dipecat. Sampai begitu sekali. Niatnya apa? Bukan niat untuk nak bela rakyat, bukan niat untuk nak bangunkan negara, bukan niat untuk nak jaga negara, bukan niat untuk nak pulihkan ekonomi negara. Tetapi niatnya satu saja untuk kuasai sistem kehakiman, kuasai mahkamah, kuasai hakim, kuasai peguam negara dan akhirnya mereka bebas buat apa yang mereka suka. Tuan-tuan, ini negara berdaulat. Ini negara ada undang-undang, ada peraturan. Ini bukan negara mak bapak mereka, mereka boleh buat suka ikut suka mereka. Tak boleh. Dan sebab itu tuan-tuan, jangan sekali-kali kita salah dalam memilih kerajaan. Kalau sekali lagi kita pilih mereka ini, penyamun-penyamun ini, perompak ini Sekali lagi kita pilih mereka menjadi kerajaan Tuan-tuan apa yang akan berlaku Mereka akan buat sesuka hati mereka terhadap negara kita Ini negara kita tanggungjawab kita Ini negara kita amanah kepada kita Kita sayang negara kita Dan kita kena pastikan negara ini dipimpin Diperintah, dijaga oleh orang yang berkelayakan Kalau tidak tuan-tuan habis Abi orang tak hormat dengan kita. Sebut daripada mana? Malaysia. Oh, Malaysia. Oh, kalau Malaysia ni bahaya eh. Kalau kita buat apa-apa dekat eh, dekat pemimpin you boleh buat ikut suka. dia boleh curi, dia boleh rompak, dia boleh samun. dia boleh rogol, dia boleh bunuh orang. Kemudiannya tak ada pendawaan tak akan berlaku. Buatlah report polis banyak mana pun. Tuan-tuan, berapa banyak report polis yang kita dah buat? Ribuan report polis yang kita dah buat satu pun tak diambil tindakan. Sebab apa? Sebab mereka yang yang menentukan. Sebab tuan-tuan, peguam negara ni dia punya powerful dia, kuat hebatnya kuasa dia pada peguam negara ni. Dia boleh dakwa siapa yang dia nak dakwa dan dia boleh tarik balik pendakwaan kepada siapa yang dia nak tarik balik pendakwaan. Sebab itu Azalina Azalina Osman Said, seorang pengamal undang-undang saya minta bar council, saudara Mani Banan ada di sini. Bar council kena ambil tindakan terhadap Azalina. Seorang pengamal undang-undang boleh cakap macam tu. Boleh cakap apa? Apa yang dia kata dalam ucapan dia? Dia sebut terang-terang. Perdana Menteri orang kita. Kenapa tak pilih peguam negara orang kita? Supaya kita yang tentukan siapa yang nak masuk dalam penjara, siapa yang nak keluar daripada penjara. Astaghfirullahaladzim, apa nak jadi? Kalau begitulah keadaannya, tak pelik apa yang berlaku pada Datuk Seri Anwar Ibrahim pada tahun 1999 dulu. Kita tengok bagaimana ha, segala bukti, segala apa yang dikeluarkan dalam mahkamah, semua di semua ditolak. Akhirnya hukuman dijatuhkan. Sama juga dengan kes yang kedua. Sama kes yang kedua. Tiba-tiba panggil ha, mahkamah rayuan bersidang walaupun mahkamah tinggi dah mengatakan Datuk Syed Anwar menang, buat panggil mahkamah rayuan tergesa-gesa. Kalau tuan-tuan masih ingat ketika itu langkah kajang. Pilihan raya kecil kajang. Buat tergesa-gesa mahkamah rayuan dan akhirnya apa yang berlaku? Jatuh hukum kepada tolak keputusan mahkamah tinggi. Rayu ke mahkamah federal sama juga. Sebab apa? Sebab mereka menguasai mahkamah rayuan dan mereka juga menguasai mahkamah federal federal court. Itu yang berlaku dan itu yang mereka nak. Ini yang barisan nasional nak. Dan perikatan nasional ni nak bagi tahu sama aja dua kali lima DNA yang sama. Jangan percaya apa puak ni. Tentu bagi dengan ni BN PN dua-dua ni memang N lah jawabnya. N negara kita. Ah, tengah semangat ni Ali ni Allah potong steam betul lah. Aduh, satu minit je dia, dia bagi Tak apalah, terima kasih banyak-banyak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih pada Tok Romli Saya tulis tadi satu minit satu, satu saat dia dah InsyaAllah memahami Baik, uh, saudara, saudari hadirin-hadirat sekalian saya ada beberapa aa, pengumuman tapi yang pertama adalah kawan-kawan teman-teman kita yang ada di belakang insyaallah boleh mula untuk mengisi ruang kerusi di depan kerana cuaca pun telah semakin baik untuk mengelakkan lain-lain yang nak masuk ke dalam itu lebih lancar eh. Jadi saya jemput semua tanpa mengira sesiapa untuk penuhkan kerusi di hadapan insyaallah. Ada lagi yang boleh diisi Yang kedua Yang kedua Saya Mewakili penganjur ni akan Melancarkan Jualan Ayuh Malaysia Jualan hari ini kita ada topi ya, topi ayuh Malaysia. Ikutkan kita juga ada menjual merchandise yang lain di melalui website tak silap saya. Cuma malam ni kita bawa khas untuk pengunjung-pengunjung yang hadir pada malam pelancaran Trak Ayuh Malaysia di Paroi Negeri Sembilan ni. Kita bawakan topi Ayuh Malaysia yang mana kalau jualan harga biasa adalah RM25. Tapi malam ini kita akan buat jualan bergerak. Tuan-tuan eh. tak perlu ke boot mana-mana, duduk saja nanti kita punya petugas akan round, round dan siapa yang berminat boleh beli satu topi dengan harga RM20 insyaAllah betul kan? Ha, satu topi RM20 dengan ini saya lepaskan dan lancarkan jualan bergerak topi ayuh Malaysia dengan tema ayuh beli baik, ingat eh ayuh beli, dipersilakan seterusnya bagi mengisi acara pentas, saya akan menyebut seorang lagi speaker daripada kaum India. Kita persilakan saudara Yunes Warren untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengacara majlis. Salam Ayuh Malaysia. Apa khabar orang-orang Negeri Sembilan? Apa khabar semua? Ah, baik pula kata sebab kerajaan negeri dipimpin oleh aa, daripada menteri besar kita. Aa, nama saya Yunus Warren, saya dari Johor. Saya ada bawa berita dari Johor hari ini aa, tentang isu-isu yang berlaku di negeri Johor. Ya. Yeah. Siapa yang pernah bekerja di Singapura? Boleh angkat tangan, saya nak tengok. Ada tak kawan-kawan bekerja di Singapura? Jangan malu, jangan malu. Ada eh? saya nampak abang seorang tu. Saya nak cerita tentang aa, kisah Berapa ramai anak-anak muda dari Malaysia ni kerja di Singapura Saya bekerja di Singapura pada tahun 2016 ya. Setiap pagi saya bangun pukul 5 saya pergi bekerja Dan balik malam itulah life saya dalam seminggu tu Tak ada kawan, tak ada politik, ada Pergi politik pada hari ujung minggu lah Bila saya gerak uh, pada bulan pertama, bulan kedua Saya nampak dalam 20 orang, 30 orang anak-anak muda bekerja di Singapura. Khususnya anak-anak muda Melayu ya. Saya nak bagi tahu ni. Lepas 8 dan bulan 8 ke bulan 9, saya tengok orang yang bekerja di Singapura ini, khususnya anak-anak muda Melayu ni meningkat 200%. Bermaksud ramai anak muda Singapura yang cari kerja dan bekerja di Singapura ulang alik. Malangnya kerja bukan kerja office. Ya, saya tanya kerja apa? Kerja sebagai cleaner, sebagai maintenance. Sebab peluang pekerjaan kepada anak-anak muda semakin hari semakin teruk dibuat oleh kerajaan sekarang. Ya, mereka mengejek apalah Pakatan harapan buat 22 bulan. Saya nak tanya, apa mereka buat sudah 29 bulan mereka duduk sama-sama. Isu pekerjaan tidak boleh selesai, isu harga barang tidak boleh selesai, isu telur pun tak boleh selesai yang kerajaan tak ada telur punya orang ni. Ya. Cuba bayangkan satu laporan statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan sejumlah 5,560,000 pelajar SPM yang keluar yang tidak sambung belajar adalah 360,000 pelajar tidak sambung belajar. Hanya 170,000 saja sambung belajar diploma dan degree. Lihatlah nasib-nasib anak muda kita. Lihatlah nasib-nasib budak anak-anak Cina, anak-anak Melayu, anak-anak India yang belajar pandai, yang bijak jadi rider. Yang belajar pandai, yang bijak jadi e-hailing. Yang bodoh semua duduk atas cakap kalau harga barang naik jangan makan ini, jangan makan itu. Kita tunggu pada PRU 15 akan datang, pastikan mereka tidak ada di tanpa pimpinan di negara ini. Kita kena ingat tidak tiada siapa yang boleh ubah nasib kita kecuali kita diri sendiri. Ini adalah tanggungjawab kita, ini adalah negara kita, ini adalah usaha kita supaya kita scrap every corrupt leader from this country. We have to take a stern action and responsibility over this country. Jangan anggap ini bukan kerja kita. Ini bukan Allah, ini bukan masalah saya. Kalau setiap individu mengambil langkah seperti ini maka kita tidak akan melihat perubahan yang total dalam negara ini. Lihat, masih ada lagi penyokong-penyokong Datuk Seri Najib duduk dia kata, "Ya, saya tahu dia buat salah tapi dulu dia bagi brim. Dia bagi itu, dia bagi ini." Saya cakap, "Engkau bodoh. Saya cakap itu tugas dia sebagai Perdana Menteri bila kamu diangkat sebagai wakil rakyat, tugas kamu adalah untuk membantu rakyat." Kamu tidak boleh mentimbangkan sebab dia buat baik. Oh dia tak boleh dia aduh, layaklah buat jahat. Adakah itu penjustifikasinya? Ya. Saya bagi justi penerangan yang singkat saja. 42 bilion million masuk akaun peribadi Datuk Seri Najib dalam lima akaun dia dan dia spend untuk Rosma, dia beli jam tangan, dia pergi Itali dan sebagainya. Itu benda jelas. Masih orang AMNO tak faham, dia kata tidak. Itu adalah fitnah. Macam tadi Datuk Romli kata, kalau Peguam negara kita pegang Kita akan sumbat siapa yang lawan Pastikan kerajaan ini kita tumbangkan pada PRU yang 15 akan datang itu adalah hasrat kita Bukan politik Bukan apa Kerana ini adalah negara kita yang kita cintai Sampai bila kita mahu dipimpin oleh orang yang korab Orang yang rasuah Orang yang bobrok Orang yang tidak boleh guna di negara ini Tepuk ada tanya diri kita Adakah kita mahu dipimpin oleh orang-orang yang bongok Maaf kata Okey ya eh? Kalau abang cakap saya okey, saya okey saja Ya kita lihat peluang pekerjaan kepada anak-anak muda khususnya di negeri Johor ya kecuali di selatan Johor ya. saya daripada Johor Baru ya dalam Johor Baru ni ada enam parlimen lah ya Johor Baru ni ialah sedikit ada kemajuan dia dan kebanyakannya daripada rakan-rakan daripada utara Johor daripada tengah Johor yang bekerja di Johor Baru ini peluang pekerjaan semakin hari semakin sempit macam otak perdana menteri sekarang ni no idea kita memerlukan pemimpin yang ada idea baru. Kita memerlukan pemimpin yang tegas. Kita memerlukan pemimpin yang boleh meyakini rakyat. Yang boleh mencerakinkan, meyakinkan kita boleh mengangkat negara ini ke level yang seterusnya. Itu yang sangat penting. Saya bangga saya berdiri di atas pentas ini. Dan ini adalah kerajaan yang dipimpin oleh pemimpin Pakatan Harapan yang amat hormat Dato' Aminuddin. Ya. Kita boleh lihat betapa program-program kemasyarakatan, kebajikan diperluaskan supaya rakyat itu dimartabatkan. Itu adalah penting buat kita. Saya ada lima agenda yang saya bawa adalah yang pertama kita perlu membasmi kemiskinan ibu-ibu tunggal dan juga kanak-kanak. Itu adalah sangat penting. Keduanya adalah isu pemilikan rumah. Ramai antara kawan-kawan daripada kita tanya diri anda berapa ramai yang kita memiliki rumah di negara ini. Bukan mudah untuk kita memiliki rumah dengan keadaan yang kegawatan ekonomi ini. Ketiganya isu-isu pengangkutan. Kemudahan pengangkutan kita sangat buruk. Keempat isu climate change di mana kita lihat sekarang baru orang mula bercakap tentang climate change, perubahan iklim. Dan kelima kita boleh lihat infrastruktur yang seimbang di seluruh negara. Kita bukan hanya lihat satu negeri itu ada pembangunan tapi di Pahang dan di Perlis tiada pembangunan. There is this is not called development. Saya harap kita pastikan mengikuti jelajah Ayub Malaysia bersama Salur Rafizi, kita jelajah ke seluruh negara, kita meyakinkan rakyat, mencerahkan mereka, memberi pencerahan yang teliti bukan sebab parti politik tapi kita mahu melihat dan negara ini dipimpin oleh pemimpin yang berwibawa. Pemimpin yang boleh memimpin tanpa mengira kaum dan agama. Itu adalah penting. Kau kau setuju atau tidak? Baik, kalau anda setuju, saya mengakhiri ucapan saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih saudara Yunus. Okey, ha, baru nampak hampir penuh. Baik. Saya mengalu-alukan lagi ya, kehadiran yang mana yang baru sampai boleh kita rapat-rapatkan sah di harapan untuk lebih jelas mendengar ulasan-ulasan daripada speaker kita malam ini. Seterusnya saya menyempol saudara Razif Rakimin eh. Ini kita import daripada Sabah jauh. Jadi tanpa buang masa kita persilakan terus. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Apa kabar semua? Saya Rajiv Rakimin, bukan diterbangkan, terbang sendiri ke sini daripada Sabah. Pertama saya ingin manjatkan rasa syukur kerana dengan izinnya kita berkumpul di sini pada malam ini dalam program yang dilaksanakan oleh kumpulan Ayuh Malaysia untuk memberi penerangan kepada saudara-saudari tentang apa yang berlaku untuk kita faham betapa pentingnya kita untuk mengekalkan kerajaan Pakatan Harapan di Negeri Sembilan dan menolak UMNO Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Dan saya juga ingin mengucapkan rasa syukur kerana akhirnya perompak dan penyamun nomor satu negara Najib Razak akhirnya disumbat ke dalam penjara. Tapi adakah itu adalah pengakhirnya? Tidak. Sebab menurut maklumat yang saya dapat, satu hari bulan ni perbicaraan keputusan Rosmah Mansur bini dia pula akan diputuskan kemudian dua hari bulan September pula Bung Mokhtar dan isterinya dan seterusnya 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 sehinggalah Zaid Hamidi sebab itulah kalau kita tengok AMNO sekarang sudah cukup goyang sebab kenapa? Orang takut satu persatu pemimpin mereka disumbat ke dalam penjara. Sebab itulah dorong berani serang dorong punya Perdana Menteri sendiri untuk mendesak agar parlimen dibubarkan. Tujuan dia adalah apa? Untuk mereka memenangi semula dengan kuasa yang mereka ada agar mereka boleh kontrol sistem kehakiman dan ini yang kita mau tolak. Kita tengok banyak isu-isu yang berlaku dan yang paling hangat sekarang adalah kapal perang LCS. 6 bilion terbang begitu saja. Mula-mula kapal halimunan. Selepas itu bila dorang nafikan, akhirnya mereka tunjukkan bukti bahawa kapal itu wujud. Tapi bila kita tengok, bukan kapal perang, kapal buruk, tongkang buruk pula yang mereka tunjukkan. Ini betul-betul melakukan macam-macam sudah berkaitan isu keselamatan negara mereka perjudikan untuk keuntungan mereka sendiri. Kita boleh tengok orang order helikopter, helikopter tidak sampai. Diorang order kapal selam, kapal selam tidak boleh menyelam dan akhirnya dibuat museum. Ini bukan soal main-main, ini maruah negara. Ini soal keselamatan, ini soal kedaulatan. Kalau besok berlaku perang, macam mana kita mau pertahankan negara kalau aset-aset ketenteraan ini semua tidak boleh dipakai. Jangankan aset ketenteraan, ketenteraan untuk berperang. Semalam pula masuk berita Dua kenderaan tentera yang digunakan raptai, semasa raptai untuk hari kemerdekaan rosak di tengah jalan. Tidak boleh berjalan. Itu untuk raptai, apatah lagi untuk berperang. Macam mana kita mempertahankan negara? Sebab itulah pemimpin-pemimpin korup ini kita perlu tolak, kita perlu buang. Perkara ini perlu dibongkar dan dibongkar dan dibongkar sampai kita tahu siapa dalang dia. Dan sudah tentulah kita tahu siapa dalang dia kan. Cuma biar kita bagi mahkamah yang tentukan. Tapi sebab itulah pentingnya kenapa kita perlu memilih Pakatan Harapan. Sebab kita takut mereka mengkontrol sistem kehakiman dan dorong boleh buat sesuka hati mereka. Kita tengok kedaulatan negara, keselamatan negara seolah-olah tidak ada nilai buat mereka. Mereka hanya gunakan untuk orang buat duit, penuhkan kantung orang sendiri. Berapa kali Najib menipu, dia tidak mengaku pun terima wang apa itu ini, sehingga kan pada saat akhir pun sebelum keputusan perbicaraan dia diputuskan dia bersara dan disumbat ke penjara, dia masih menipu. Apa dia tipu tuan-tuan? Dia bagi tahu dia tidak pernah diberi peluang pun untuk apa? Untuk melanjutkan tempo untuk tangguh perbicaraan. Sedangkan sudah berkali-kali dia dibenarkan tangguh namun saya harap sokongan akan terus diberikan oleh tuan-tuan dan puan-puan untuk kita menumpangkan kerajaan AMNO dan Barisan Nasional ini. Bukan saja Barisan Nasional, malah Perikatan Nasional sekali. Perikatan Nasional kamu ingat lagi kah? Ala kerajaan yang gagal dulu tu masa kita kena Covid tu, habis kita punya kehilangan keluarga apa semua. Sebab kenapa? Sebab orang gagal memimpin negara ini. Kita tengok banyak Eko, isu ekonomi orang tidak dapat selamatkan, isu keselamatan kesehatan pun orang gagal. Jadi saya harap saudara-saudari dapat bersama kita untuk menumbangkan kerajaan yang zalim ini yang tidak peduli pun tentang masalah rakyat, yang hanya mementingkan kocek sendiri. Jadi saya pun tidak berniat untuk berucap panjang sebab penerangan demi penerangan akan diberikan oleh pimpinan selepas ini. Terima kasih sebab memberi saya peluang. Apapun Ayuh Malaysia Ayuh Negeri Sembilan bersama kami Untuk kita menumbangkan Kerajaan Barisan Nasional Ini adalah usaha kita sendiri Sekian terima kasih Terima kasih Benar bah kata kau <laughs> uh, Baik, saya speechless sikit jadi saya teruskan dengan menampilkan Ketua Setiausaha Pengelola Keadilan Pusat Saudara Zahir Hasan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Saudara pengerusi majlis, saudara Alimuddin, barisan kepimpinan saudara saudari yang saya hormati sekalian. Sekali lagi assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya mengucapkan terima kasih diberi peluang pada malam ini untuk bersama-sama dengan saudara-saudari dalam satu majlis yang begitu istimewa sekali. Setiap kali kalau saya berucap, saya ambil dia sebagai satu peluang untuk mencipta sejarah dan malam ini saya mencipta sejarah saudara saudari pun mencipta sejarah kerana pada malam ini saat ini saudara saudari mencipta sejarah kerana terlibat secara langsung sama ada secara fizikal di sini atau pun di dalam stream live facebook face dan sebagainya kerana kita mencipta sejarah kita terlibat Cara langsung untuk membawa perubahan yang lebih kekal dan hakiki insyaAllah Boleh? Tahniah dan syabas Petang tadi saya dalam perjalanan ke sini daripada Kuala Lumpur Saya buka waste, waste mencadangkan untuk saya mengikut lebuh raya Kajang Seremban Daripada Saujana Impian Saya jalan nak masuk ke Leboraya Lekas Nampak sempang Lencongan ke penjara Kajang Saya tanya isteri saya Nak singgah melawat tak Banduan baru tu Lepas tu kita fikir-fikir Nak masuk tak masuk Kita cek oh tak boleh Ziarah banduan itu Kerana di luar Waktu lawatan biarlah dia di situ biarlah dia kita harapkan dia insaf seinsaf insafnya kerana dia telah menyusahkan rakyat secara berterusan bertahun-tahun setuju ya. itu dia kita telah mencipta sejarah jangan lupa tu maknya 5 10 tahun daripada sekarang lepas PRU 15 nanti apabila kita membincangkan Bagaimana peranan kita mau perubahan yang lebih baik ke negara yang kita cintai ini Kita dengan bangganya boleh Saya yakin boleh mengatakan bahawa kita terlibat secara langsung dalam proses perubahan Perubahan dalam negara kita ini Sermon ini sebenarnya untuk diri saya Adalah satu bandar yang istimewa juga Kerana pada tahun 19 72 ha, Ramai kat sini tak ada wujud bahasa tu lagi Tahun 1972 hingga 1976 Saya belajar di Seremban Di Maktab Rendah Sains Mara Saya adalah kumpulan yang pertama Dalam seluruh Maktab Rendah Sains Mara Saya berada dalam kumpulan yang pertama Pioneer Batch Kenapa saya cerita ini? Kerana saya berada di Seremban ini 5 tahun. Dan kita semua tahu, bukan semua tahu, siapa yang baca sejarah, siapa seakan tangan saya tahu. Kenapa MRSM itu ditubuhkan? MRSM ditubuhkan di antara lain adalah program-program di bawah dasar ekonomi baru masa itu. Dan Maktab Rendah Sains Mara dalam lingkungan untuk membasmi kemiskinan, untuk menstruktur balik masyarakat dan sebagainya, MRSM ditubuhkan. Semasa itu, Pengalaman saya di MRSA, 5 tahun tidak gagal setiap minggu ada orang datang daripada Ibu Pejabat Mara Kuala Lumpur datang ceritakan pasal Melayu. Kita perlu perjuangkan Melayu. Kita perlu tiap-tiap minggu tanpa gagal. Tapi dalam masa yang sama juga kita diajar untuk lebih rasional, untuk fikir fikirkan hakikat yang sebenar. Dalam masa yang sama lima tahun tuan-tuan dan perempuan Cikgu fizik saya Mrs. Lip Cikgu chemistry saya Mr. Ting Cikgu fizik saya Mr. Tan Ada di kalangan mereka telah meninggal dunia Dan ada Mr. Tan masih ada di Kuala Lumpur Dan saya pernah jumpa beliau Selepas 45 tahun keluar daripada MRSM Kenapa saya cerita perkara ini? Kerana kita rakyat Malaysia Kita hidup berbilang kaum Yang memisah-misahkan kita Adalah orang-orang politik yang mementingkan diri mereka Sentimen perkauman secara terus menerus digunakan untuk memisah belahkan kita, rakyat jelata. Tengok sejarah Dapat penumpuhan pilihan raya demi pilihan raya. Setiap kali pilihan raya nak datang, isu perkawaman mesti ditimbulkan oleh mereka. Dan kita, rakyat telah sampai ke satu tahap di mana penipuan, sentimen perkawaman itu kita boleh lupakan, kita pentingkan bahawa kita semua adalah rakyat Malaysia. Setuju? Itu dia. Kalaulah perkawaman itu, kita rakyat jelata Cikgu saya 45 tahun yang lepas Dalam suasana Dasar ekonomi baru dan sebagainya Mereka ajar Saya kena ucap terima kasih Kepada cikgu fizik saya, cikgu chemistry saya Cikgu uh, biologi saya Mrs. Fong Telah mengajar saya sehingga saya dapat Belajar ke luar negara Balik sebagai jurutera dan sebagainya Saya ucapkan terima kasih Itu sebabnya jangan sekali lagi Sekali-kali kita terus Ditipukan dengan sentimen perkawangan perkauman yang sempit oleh politik politician politician yang mementingkan diri mereka. Perkara yang berikutnya saya ingin sentuh. Kita dengar banyak isu-isu mahkamah. Kita dengar berbilion-bilion ringgit dikaut, disakau rakyat. Kita dengar 1 MDB kita dengar 26 bilion. Ha, oh, okey 26 bilion. Kita dengar ada orang tu baru masuk di penjara oleh kerana penipuan money laundering 42 juta. Kita dengar berjuta ringgit. Pernah tak kita fikirkan bau-bau ni menteri kewangan telah mengatakan telah melaporkan Malaysia sekarang ni berhutang sebanyak 1.3 trilion ringgit. Dah juta, bilion, sekarang trilion pula. 1.36 trilion negara kita sedang berhutang sekarang ni. Juta, bilion, bilion pun kita telah gambarkan. Sekarang trilion lah. Hakikatnya apa besarnya 1.3 trilion ni tuan-tuan dan puan-puan. tuan tuan dan puan puan sa di Malaysia ini survei yang telah dibuat pada tahun 2019 penduduk Malaysia adalah seramai 32.6 juta rakyat Malaysia 32.6 juta rakyat Malaysia negara kita berhutang 1.36 trilion maksudnya di antara lain setiap orang daripada kita di sini anak kita di rumah cucu kita di rumah anak kita setiap rakyat Malaysia umur 65 ke umur 35 ke umur 15 ke umur 5 tahun ke umur 5 bulan ke setiap orang daripada rakyat Malaysia bersamaan dengan hutang lebih kurang 41700 ringgit. Semua rakyat Malaysia berhutang, siapa yang belanjakannya? Siapa yang boleh senang lenang? Mereka sekerat di atas itu. Itu dia. Itu dia hakikat bahawa apabila kita sebut tentang jumlah yang begitu besar, kita semua sekarang rakyat Malaysia sedar tak sedar, suka tak suka, Dah lah kita tak cukup nak hidup, tak cukup nak makan, ada orang belanja sakauan macam nak rak, kita tanggung hutang. Nak tak terus macam ini Sudah pasti tak nak. Rakyat Malaysia sekarang boleh fikir. Kita tidak boleh membiarkan negara kita terus disakau oleh mereka ini. Kalau tidak hutang kita akan terus bertambah dan membawa erti kita nanggung hutang mereka yang senang lenang. Itu sebabnya saya kira tidak boleh kita tidak boleh biarkan keadaan ini teruskan lagi. Last but not least saya ingin sentuh sedikit. Ayuh Malaysia mempunyai lima tema yang besar. Ya, kita memperjuangkan lima tema. Kita nak perjuangkan banyak sangat mungkin banyak sangat. Isu kita pilih lima tema. Saya ingin sebut sedikit pasal satu daripada lima tema ayuh Malaysia tentang perumahan mampu milik. Di Malaysia ini tuan-tuan dan puan-puan, kita ada 7.3 juta isi rumah household. Bekalan rumah di Malaysia hanya 6.01 juta rumah sahaja. Ini membawa erti 1.29 juta rakyat Malaysia tak ada rumah. 1.29 juta rakyat Malaysia tidak ada rumah. Dalam masa yang sama juga National Property Information Center 2019 mengatakan bahawa ada 30,000 rumah yang tak terjual. Kita tahu 1.2 29 juta orang tak ada rumah Dalam masa yang sama kita dengar juga Rumah yang tak terjual Apa yang berlaku ni Ada orang 1 juta lebih tak ada rumah Ada rumah yang tak terjual Ini dah dia dia Ayuh Malaysia Kita akan terus memperjuangkan ini Untuk melihatkan kenapa perkara ini berlaku Bagaimana keadaan ini berlaku Dan kita akan usahakan Kita akan usahakan dengan mengeluarkan polisi-polisi Yang insya Allah. Kalau kita tak menang atau pemenang pelan raya, kita akan isikan polisi-polisi ini demi kepentingan rakyat. insya Allah. Jadi dengan itu, akhir sekali saya ingin menyebut saudara-saudari sekalian. Apabila saya sebut, ayo sambut dengan Malaysia. Boleh? Ayo! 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 ayo. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Saudara Zai, Baik saya difahamkan Ketibaan yang amat berhormat Datuk Seri MB Lagi 9 eh. Datuk Seri Aminuddin Harun Sudah berada di kalangan kita InsyaAllah Dia sedang Menyantuni Masyarakat yang ada dan sebentar lagi akan sampai Ke hadapan Acara pentas diteruskan yang menampilkan YB Li Chin Chung Adun Semambu itu majlis mempersilakan uh, terima kasih saya ada satu berita buruk tapi berita baik untuk anda mungkin sebab tadi dia sebut saya hanya ada 5 minit <laughs> Belum start dah 5 minit. Ah ha, ini tunjukkan kita profesional. Setiap orang ni diberikan masa yang terhad supaya kita boleh sampaikan yang sebaiknya kepada anda. Jadi kirimkan salam dari Pahang ah saya Chong, Adun Semamu daripada cabang Indra Makota. Apa khabar semua? Wah, makin semangat ni. Ah uh, mestilah semangat sebab ramai bawa kanopi, saya bawa hujan. Saya yang lebih semangat. Untuk makluman saudara-saudari semua, Tempat saya, kawasan saya sebenarnya dekat dengan Najib. Uh, setengah jam sampai ke pekan. Tapi sekarang makin jauh uh, sebab kena pergi ke Kajang. Uh, bukan lagi dekat lah, bukan di Pahang lah, di hantar ke Kajang. Ini menunjukkan bahawa kita semua sedar sebelum ni ada pilihan raya ke Kajang dan case uh, uh, Anwar Ibrahim dipercepatkan dan kemudian fitnah dihantar ke penjara. Ah ha, kita mengalu-alukan kehadiran uh, Menteri Besar Negeri Sembilan, Yang Maha Berhormat Sri Aminuddin. Ke saya panggil Amin boleh tak? Tok Min. Boleh tak? Satu tepukan gemuruh. Dia pelik Menteri Besar tak nak duduk bawah kanopi, nak duduk bawah hujan. Ha, ini ah ini semangat Negeri Sembilan. Jadi kita nampak langkah kajang saya ulang Datuk Seri Anwar Ibrahim dihantar ke penjara atas kes fitnah beliau. Sekarang Tuhan bagi sejarah itu terbalikkan kepada Najib. Najib sekarang dihantar bukan ke Sungai Buloh tapi dihantar ke Kajang tempat yang sama. Apa ajaran dia? Pengajaran dia, ya kita kalau nak buat buat yang terbaik. Jangan buat yang jahat, jangan buat yang curi duit rakyat, jangan rompak, jangan fitnah. Kalau tidak, apa yang kita kenakan orang, orang akan kenakan balik kepada kita. Betul atau tidak? Ah, Ini satu pengajaran. Minggu depan, kita dapat berita bahawa mahkamah telah jatuhkan keputusan dan kita semua rasa walaupun telah bertahun-tahun menunggu, tapi akhirnya kes-kes yang mana biarpun bekas Perdana Menteri tetapi apabila wangnya dicuri, wang rakyat dirompak, tak kira dia siapa, tidak dia tidak akan terlepas, tetap akan dihumpan ke dalam penjara. Ini yang kita nak. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mahu rakyat menjadi tuan dalam negara ini. Rakyat menjadi tuan dalam negara ini supaya tak kiralah akan datang siapa jadi perdana menteri pun ataupun jadi menteri-menteri pun dia akan menjadi lebih berhati-hati berhati-hati menjaga dana rakyat menjaga hati rakyat buat kerja dengan baik sebab kalau tidak dia akan juga dihadap ke muka pengadilan dihadap ke mahkamah ini yang kita nak tuan-tuan dan puan-puan satu perubahan yang mana kita rasa dulu kita kata mahkamah ini adil Mungkin kita hanya boleh mimpi Tapi sekarang kurang-kurangnya kita boleh harapkan bahawa Tak kira kita siapa Tapi bila ada sistem kehakiman Yang dilihat adil Kita juga boleh menuntut keadilan dengan sistem kehakiman kita Tuan-tuan puan-puan Tadi ramai penceramah telah pun sampaikan mesej-mesej yang tertentu Saya cuma ingin kongsikan bahawa saya graduan bidang kejuruteraan. Kejuruteraan elektronik. 20 tahun lepas, lepas saya uh, graduate, tamat pengajian, gaji pada masa itu adalah RM2,500. Okey, cukup. Dalam masa 3-4 tahun, sudah boleh beli rumah. Tapi hari ini, kita nampak gaji jurutera berapa? Sama juga, RM2,000 lebih. Padahal saya nampak projek-projek saya nampak ECRL ada jurutera, civil. Gaji berapa? RM1,800. 20 tahun. Makanan di Seremban, kita tahu juga naik. Di Kuantan pun naik. Seluruh negara dia naik. Kos makanan jadi naik. Dulu harga sepinggan, nasi mungkin RM4, RM3. Zaman saya RM3, penuh, kenyang. Sekarang enam ringgit, lapan ringgit tak kenyang lagi. Ini yang dihadapi isu ni oleh anak-anak muda kita bahawa mereka sudah kependapatan mereka sudah mengecut. Tidak cukup untuk menampung kehidupan mereka. Dan akibatnya makin ramai anak muda kita terpaksa mencari rezeki di sebelah sana, ke Singapura, ya ke negara, negara lain. Mengapa mereka sudi jalankan kerja-kerja yang dilihat bahaya ataupun susah tapi di Singapura kerana gajinya tinggi tapi di sini sama saja. Ada satu kes jurutera uh, jururawat. Gaji di Singapura lepas tamat pengajian dapat 3000 sing dollar. Jadi kali tiga okeylah walaupun sewa mahal, makanan sana pun uh, agak tinggi. Tapi kalau gaji di Malaysia, kalau dia tinggal di Malaysia, gajinya hanya RM1,500. Berapa kali ganda, saudara-saudari. Jadi kita nampak jurang ini menjadi terlalu besar sehingga membebankan anak-anak muda kita. Dulu muda nak beli rumah, nak milik kereta. Tapi sekarang dengan adanya sekarang nak simpan duit untuk mak ayah pun susah. Ini isu besar yang dihadapi oleh generasi muda kita. Dan kalau mengapa terjadi? Rasuah Salah guna kuasa Pentadbiran yang tidak cekap Tidak jujur Tidak beramanah Tak seperti Negeri Sembilan Kita nampak hasil Negeri Sembilan bertambah Tadi Datuk Romli dah kongsi betul Satu tepukan Kepada pentadbiran Yang kita buktikan We can be different We can be different pada masa yang sama juga nak kongsikan bahawa ekonomi kita sudah tidak ada hala tuju dah. Perdana Menteri sekarang nama apa lah? Ah okey, Ismail Sabri dari Pahang juga. Datuk Sri Ismail Sabri sejak bila kali terakhir dia sebut tentang isu ekonomi? Tak ada, tuan-tuan puan-puan. Hala tuju kita tak ada. Ke mana kita nak pergi? Industri mana Uh, kita nak kata model ekonomi mana Tak ada, tak disebut Yang sebut hanya Bila harga barang naik Dia tubuh satu jawatan kuasa Untuk jihad lawan inflasi Bila harga ayam naik Dia tubuh jawatan kuasa ayam Bila harga lembu Daging naik, tubuh jawatan kuasa Daging lembu Dan bila telur naik, macam mana Tubuh pula satu jawatan kuasa Saya pun boleh jadi Perdana Menteri Tak perlulah dia kan So ini masalahnya yang mana kita perlu hadapi dan kita perlu mencari satu punca ataupun satu kita kata melonjakkan ekonomi kita. Lima dasar utama, dasar teras ayo Malaysia. Salah satu adalah tenaga boleh baharui. Malam ni kita tahu hujan sebab iklim kita sudah jadi tidak menentu. Kadang kita rasa tak hujan, dia hujan. Kita rasa hujan, pula tak hujan. Kadang kita rasa hujan tu sekejap kemudian banjir. Di Pahang banyaklah selalu banjir eh. Tapi banjir kita lain. Kita bukan banjir dengan air je. Kita banjir dengan balak, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Balak hanyut tan balak tu sampai ke depan rumah. Baiknya kerajaan Pahang sebab dia hadiahkan balak kepada setiap isi rumah. <tuh -tuh. <tuh. Dia hadiahkan balak. Dia bukan hadiah Brim, bukan hadiah lain, dia hadiah balak. So kes ni serious, kerana isu ni tentang kehidupan manusia dan masa depan anak-anak kita, cucu cicit kita. Maka kita perlu dalam masa terdekat ni menerokai satu sumber tenaga yang baru dan disebut-sebut dalam ayo Malaysia. Kita perlu solar, kita perlu tenaga angin, perlu tenaga yang baru. Dan untuk ini kita perlukan ahli politik yang jujur, beramanah, berwisi untuk membawa negara ini ke satu tahap yang lebih baik. Boleh atau tidak? Okey, jadi saya tamatkan uh, ucapan saya pada malam ini. Kita semoga hujan ni dapat berhenti dalam masa terdekat. Kalau tidak, yang mohon masih terpaksa lah duduk bawah hujan sehingga beliau berucap. Sekian, terima kasih. Sesi taja, Nandri, Wanakam. Okey, terima kasih YB. Saya suka untuk mengumumkan saudara Rafizi sudah berada di tepi pentas. Ya. Kita berikan tepukan atas kehadiran saudara Rafizi ya. Mempunyai pengasas pada gerakan ini, gerakan Ayuh Malaysia. Baik, seterusnya saya menjemput saudara Mani Vanan ya, untuk memberikan ucapan. Majlis mempersilakan. Selamat sejahtera, salam reformasi, terima, terima kasih pengurusi majlis. Saya kali terakhir hadir di Negeri Sembilan untuk buat ceramah sebegini adalah pada tahun awal 2018. Ketika itu kerajaan Negeri Sembilan adalah milik Negeri Barisan Nasional. Tapi hari ini hampir lima tahun, empat tahun lebih lah. Saya pulang balik Hari ini Kerajaan Negeri Sembilan Adalah Kerajaan Pakatan Arapan Milik Parti Keadilan Rakyat Pimpinannya Datuk Seri Aminuddin Arun Saya ada ruang dan peluang untuk duduk dan bincang Bersama saudara Rafizi Ramli ada beberapa data yang ditunjukkan kepada saya Bahawa Yang amat berhormat Datuk Seri Amin Dunin Mempunyai prestasi kecemerlangan Yang lebih hebat daripada Perdana Menteri-Perdana Menteri Selepas 2018 Saya selalu datang ke Negeri Selatan Sebagai peguam saya ada beberapa kes di sini. Ada ramai klien di sini. Kadang-kadang duduk bicara politik ramai yang terpegun. Datuk Seri Amiruddin Amin ni, Datuk Seri Amiruddin Arun. Seorang Melayu tetapi Melayu yang tak ada rasuah. Seorang yang Melayu yang boleh memimpin negeri sembilan untuk orang Melayu, untuk orang Cina, untuk orang India. Seorang Melayu yang boleh duduk di warung, boleh duduk di kedai kopi, boleh duduk bersama rakyat negeri sembilan. Bukan duduk di hotel. Saya datang jumpa beliau. Bawa saya ke warung berdekatan tak pernah berjumpa beliau duduk di hotel. Inilah watak-watak kepimpinan yang kita di Pakatan Harapan perlu tonjolkan. Semalam kita ada konvensyen pilihan raya keadilan. Pagi ini saya buka surat khabar. Jarang buka, hari ini buka. Muka surat hadapan sinar ahad. Sekarang sinar Ahad. Atas tu Amno. Perkataan yang ada bubar, bubar, bubar. Saya ingin ingatkan saudara-saudari sekalian. 2017 dan awal 2018 kita yang jerit bubar, bubar, bubar. Ingat lagi. Ingat. Tapi kita minta bubar sebab kita nak selamatkan rakyat daripada GST Kita nak selamatkan rakyat daripada 1MDB Kita nak selamatkan rakyat daripada peraswa Tetapi hari ini UMNO belajarin bubar-bubar-bubar Bubar dia berbeza Bubar dia pula adalah untuk Menyelamatkan kluster mahkamah untuk terus mengamalkan rasuah. Entah berapa kapal lagi akan hilang. Sebab itulah mereka jerit bubar, bubar, bubar. Yang lagi dahsyat. Di bawah UMNO, GTA. Gerakan tanah, air. Apa pula ditulis? Yakin tubuh kerajaan. Masya Allah Insaf lah sikit Pak tua kita tak habis-habis lagi Yakin tubuh kerajaan Di bawah tu Perikatan Nasional Bila-bila masa Perkataan yang tertulis Kata bila-bila masa Setiap yang berucap nak bincang dengan parti pembangkang Nak bincang dengan Pakatan Harapan Nak bincang apa lagi Pengkhianat Kita tak perlu Tun Mahathir Saudara-saudari sekalian Kita tak perlu Muhyiddin Kita tak perlu Azmin Kita tak perlu Zuraida Yang kita perlu adalah Keyakinan pada Pakatan Harapan Keyakinan pada diri sendiri Keyakinan kepada penyokong kita, akar umbi kita, pengundi atas pagar yang sekian lama memberi sokongan kepada kita. Kita yakin dengan diri sendiri. Kita yakin strategi saudara Rafizi Ramli memimpin pilihan raya yang akan datang mampu menumbangkan AMNO Barisan Nasional, mampu menumbangkan GTA, mampu menumbangkan Perikatan Nasional. Tidak lama lagi merdeka. Merdeka apa? Kita lau merdeka, merdeka, merdeka. Tetapi Melayu belum bebas daripada kongkongan UMNO Barisan Nasional. India dan China diaibkan tiap-tiap kali. Ada ke rasuah boleh ada perkauman rasuah Melayu, rasuah China, rasuah India pada otak mereka. Rasuah tetap rasuah Melayu ke, India ke, China ke? Kalau rasuah itu haram. Saya pula didik Pak Lebai. Masya Allah. Saudara-saudari sekalian. Ini gelombang ayo Malaysia. Ini gelombang meyakini rakyat supaya rakyat yakin dengan radikal idea yang kami bawa supaya pemimpin ada satu ala tuju. Jika menang, kita boleh memimpin dengan yang baik. Kita boleh memimpin dengan idea-idea yang bernas. Kita boleh memimpin dengan cara yang terbaik. Kita ada niat dan matlamat yang murni. Jadi kita kena terjemahkan dengan cara yang terbaik. Ayo Malaysia, mengharapkan setiap warga negara Malaysia, mengharapkan setiap akar umbi, setiap pengundi atas pagar membeli peluang dan ruang kepada kita supaya kita boleh memimpin dengan cara yang terbaik. Kita boleh memimpin supaya negara kita nama yang tercalar itu dapat dipulihkan. Kita memimpin supaya kita bina negara kita. Kita memimpin supaya Biar rakyat menikmati Kenikmatan yang sedia ada Di negara ini Boleh? Ayo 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 Reformasi Lawan tetap Sekian terima kasih Nandri Wanakam Ok, uh, Andri Wanakam, YB, eh, saudara Malik Wanan, mantan di parlimen setelah saya Baik, seterusnya saya mohon laluan eh, daripada pihak penganjur Saya tampilkan Ustaz Nur Azman, dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua, Soman? Apa khabar semua orang Negeri Sembilan? Alhamdulillah, tahun 2021 Negeri Sembilan diiktiraf sebagai negeri yang paling bahagia di Malaysia. Di bawah pimpinan yang amat berhormat, Datuk Seri Haji Aminuddin bin Harun, Kerajaan Pakatan Harapan Negeri Sembilan pada hari ini adalah kerajaan yang telah diundi oleh rakyat pada 2018 dan kita telah kekal terus bersama dengan Pakatan Harapan memimpin Negeri Sembilan ini dan kita tidak terjejas dengan langkah Syarata Nurajim Tuan-tuan, hadirin hadirat, saudara saudari yang dikasih sekalian, saya mohon maaf atas permintaan yang Mak Bohmat, Datuk Seri Haji Amdan Harun minta saya naik atas pentas. Saya nak ambil masa lebih kurang, lebih kurang dalam 3 minit, kalau naik Syekh 30 minit. Saya nak berkongsi beberapa cerita manis Kerajaan Pakatan Harapan Negeri Sembilan apabila kita diberi masa yang cukup untuk memerintah. Malam ini kita sudah mentadbir Kerajaan Negeri di bawah Pakatan Harapan sudah masuk 4 tahun 3 bulan. Dalam tempoh 4 tahun 3 bulan pelbagai bentuk kejayaan telah kita capai di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Haji Aminuddin bin Harun. Suka saya kongsi dengan tuan-tuan hadirin hadirat khususnya yang berada di luar Negeri Sembilan. Ketika kita melancarkan manifesto Pakatan Harapan sebelum PRU 14 yang lalu hari ini selepas 4 tahun 98% manifesto tersebut telah berjaya kita laksanakan. Bermakna bila kita diberi masa yang cukup, kita akan berjaya membuktikan dan kita akan mengembalikan seluruh keyakinan rakyat untuk PRU 15 untuk terus mengekalkan kerajaan Pakatan Harapan di bawah pimpinan yang amat berhormat Dato Sri Haji Aminuddin bin Harun. Tuan-tuan sekalian tidak pernah berlaku dalam sejarah Bagaimana hasil negeri berjaya dikutip melebihi daripada target yang telah ditetapkan Pada tahun 2019, kerajaan negeri berjaya mengutip hasil melebihi 123% Kita target kutip hasil 430 juta Tapi kita dapat lebih daripada 500 juta Yang dipanggil dalam belanjawan disebut dengan belanjawan surplus kita berjaya kutip lebih daripada target yang kita belanjakan. Menyebabkan tuan-tuan sekalian pada tahun 2020, reserve kerajaan negeri tidak pernah berlaku dalam sejarah sejak wujudnya Negeri Sembilan di atas muka bumi Allah Ta'ala tak pernah sampai 1 bilion. Pada 2020, reserve kerajaan negeri mencecah 1 bilion. Apa disebut oleh Datuk Rambi tadi? Tok Mat sebut kerajaan Negeri Sembilan yang ada hari ini Kerajaan Pakatan Harapan yang ada hari ini Kerajaan yang menghabiskan duit yang ditinggalkan oleh Tok Mat Saya nak bagi tahu dengan tuan-tuan Ketika kita ambil alih dulu Rizab Kerajaan Negeri sekitar 300 juta Bila kita ambil alih 2020 Kita berjaya mengutip dan kita berjaya menyimpan Rizab Kerajaan Negeri 1000 juta bermakna 1 bilion Tuan-tuan hadirin hadirat yang dikasih sekalian Saya suka buat perbandingan pelaburan saya ambil zaman UMNO, zaman Barisan Nasional yang tak habis-habis menyusahkan kita dulu, kini dan selamanya. Ingatkan lepas 2018 kita dah tak dengar lagi dah cerita UMNO yang jahat ni. Sekarang kita terpaksa menghadap lagi cerita UMNO yang jahat ni. 2011 hingga 2017. UMNO berjaya mengutip pelaburan, berjaya membawa pelaburan untuk Negeri Sembilan dalam tempoh enam tahun sekitar 18 bilion. Enam tahun. Dalam tempoh 2018 hingga 2021... ...tiga tahun kerajaan Negeri Sembilan... ...di bawah pimpinan Pakatan Harapan... ...kita berjaya mengutip 23.5 bilion pelaburan di Negeri Sembilan. Ini bermakna, tuan-tuan, jika kita diberi masa yang baik... ...kita diberi masa yang betul... ...tidak berlaku pengkhianatan seperti mana langkah syaratan... ...kita akan berjaya memberikan manfaat yang lebih banyak kepada rakyat. Buktinya di Negeri Sembilan. Tuan-tuan, sebagai akhirnya... Belanjawan yang diumumkan pada setiap November hujung tahun Kerajaan negeri tidak pernah melupakan rakyat marhaen Sebanyak hampir 53% daripada inisiatif yang diumumkan terus kepada rakyat Saya nak bagi tahu poin yang terakhir pada tuan-tuan Zaman UMNO Barisan Nasional dahulu Bilal allowannya sekitar RM300 sebulan Sebab itu bila dia azan kadang-kadang tak berapa nak sampai di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Haji Amdin Harun Kita istiharkan Kenaikan Elaun Bilal Pembantu Am Wanita Dan juga siap Daripada RM250 Daripada RM300 Kepada RM500 sebulan Kita bela nasib Bilal Kita bela nasib siap Walaupun ada yang sokong amno lagi Sebab itu sedang sedari yang dikasih sekalian Kita tidak pernah melupakan Seluruh lapisan rakyat Baik petaninya, baik usahawannya, baik anak mudanya, baik wanitanya Seluruhnya dalam pembelaan kerajaan Negeri Sembilan Ayuh kita kekalkan kerajaan Pakatan Harapan Negeri Sembilan Di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Haji Amduddin bin Harun Sekian ayuh Malaysia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik terima kasih Ustaz Semoga Ustaz kita dan semua ni Jauh daripada Seratun ni rajim tadi ya Oh, Baik, uh, tuan-tuan perempuan hadirin hadirat sekalian Biar menganjur ayuh Malaysia sedang menggerakkan Sikandi-sikandi untuk kutipan derma Bagi membiayai program-program ayuh Malaysia pada masa akan datang Jadi sudi-sudilah tuan-tuan dan perempuan untuk berayuh menderma Baik kita teruskan acara pentas dengan menampilkan YB Chan Likang Adun Tanjung eh, ahli parlimen Tanjung Malaya dipersilakan Terima kasih saudara pengerusi majlis saudara Rafizi saudara Amin selaku tuan rumah orang negeri sembilan apa khabar semua Salam sejahtera kepada semua Kawai tajia wansang hao Sagudera sagudri gali Malay wanakam kepada muslimin muslimat yang saya hormati sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berasa amat uh, gembira dapat berada di sini sebab sudah lama saya tidak berceramah. Dulu tuan-tuan dan puan-puan dulu saya selalu berceramah dengan kawan-kawan lama kita. Pas. Tapi sekarang selepas MCO macam ini kali pertama saya beri ceramah. Hadirin sekalian, Hari ini saya tahu saya tak ada masa sangat. 5 minit sahaja. Saya nak, beri, saya nak ceritakan sedikit tentang tahap rasuah negara kita. Kalau tuan-tuan dan puan-puan maklum. Tahap rasuah negara kita sangat-sangat tenat. Kenapa saya cakap macam itu? Hadirin sekalian dulu tak rasuahkah? rasuah ke? Rasuah ke tidak? Rasuah. Sekarang pun rasuah. Tapi bagaimana kita nak bezakan tahap itu? Dulu kita ada skandal skandal kapal jet yang enjinnya hilang skandal kapal selam yang tidak dapat menyelam saya selalu di pentas ceramah saya selalu bagi contoh ini orang negara lain beli kapal jet kita beli kapal jet orang punya kapal jet terbang macam helang kita punya kapal jet enjin sudah hilang negara lain beli kapal selam kita beli kapal selam Orang punya kapal selam untuk serang. Kita punya kapal selam untuk tangkap kerang. Sebab tidak dapat menyelam. Hadirin sekalian, tak dapat menyelam lebih baik kita beli rakit batang pisang. Betul tak? Dulu, ah ha, ini dulu. Dulu kita bayar duit. Bayar duit kapal selam dapat rakit batang pisang. Sekarang LCS, kita bayar duit 6 bilion ringgit dapat habuk. Mana lebih rasuah? Sekarang lagi rasuah hari ini sekalian. Itu sebabnya saya kata kita sudah berada di tahap yang sangat-sangat tenat, parah. Dan ini tuan-tuan, LCS ini, dia bukan rasuah rasuah biasa. Ini melibatkan keselamatan negara. Ini melibatkan kedaulatan negara orang yang didapati rasuah ini haruslah dipenjarakan. Betul tak? Pengkhianat negara. Ha, itu sebabnya hadirin sekalian. Dulu BN rasuah. Sekarang lagi rasuah. Dulu kita beli barang beli barang mahal dapat barang murah. Sekarang kita beli barang sudah bayar duit tak sampai-sampai. Dan inilah tahap kerasuhan negara kita. Sial betul barisan nasional Itu sebabnya Hadirin sekalian Kita ambil mesej ini saja Kita tak payah fikir yang lain Kalau kita benarkan Orang-orang rasuah macam ini Terus berada di tampuk kepimpinan negara Negara kita akan hancur Negara kita akan mampus Kita semua akan mampus Dan itu sebabnya Saya merayu kepada saudara-saudari sekalian Bersama-samalah kita berusaha PRU akan datang kita beri sokongan padu kepada Pakatan Harapan boleh ke tidak Hadirin sekalian, kalau tak ingat rasuah ini, rasuah itu, tak apa. Tak apa, ingat ini. Buah nenas, buah tembikai, UMNO BN tak boleh pakai. Nanti PRU akan datang, berikan sokongan padu kepada Pakatan Harapan supaya kita dapat pemimpin yang baik, yang bagus seperti Tok Min di Negeri Sembilan. Hari sekalian, saya rasa lima minit sudah sampai. Tapi sekali lagi, saya cuma satu isu lagi yang saya nak sentuh. Saya ditugaskan untuk memberi sedikit uh, cerita tentang jaminan makanan. Food security. Negara kita sedang mengalami satu masalah yang besar, menghadapi satu masalah besar tentang food security. Sekarang harga barang, harga makanan makin ma makin hari makin mahal. Betul ke tidak? Ayam mahal ke tidak? Itu minyak masak mahal ke tidak? Telur pun mahal sekarang. hadri sekalian. Tapi negara kita, pemimpin barisan nasional, perikatan nasional, tidak prihatin pada isu rakyat. Kita sedang menghadapi masalah. Nak letak makanan atas meja. Tetapi mereka hari-hari pergi bubah, bubah, bubah. Buat apa nak bubah sekarang? Parlimen ada satu tahun lagi. Kita perlu kerajaan bertanggungjawab untuk membantu rakyat menangani isu jaminan food security ini jaminan makanan dan kalau kita tengok bagaimana mereka melaksanakan kalau di negeri Perak ini semua tanah-tanah pertanian tidak diber, tidak diberikan kepada petani tanah-tanah itu diberikan kepada tauke balak diberikan kepada tauke korek pasir sebab apa? Sebab itu boleh dapat banyak wang. Itu boleh mendatangkan keuntungan yang lumayan. Sekelip mata sahaja. Tetapi hadirin sekalian, kalau kita tidak memberi penekanan dan fokus pada pertanian, kita akan hadapi masalah jaminan makanan yang sangat-sangat serius dalam mungkin 5 atau 10 tahun lagi. Dan itu sebabnya saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, Jangan cukuplah dengan barisan nasional ini, cukuplah dengan perikatan nasional ini. Sebab mereka hanya tengok kepentingan mereka, kepentingan poket mereka. Kita Pakatan Harapan akan memikirkan dasar untuk membantu kita menangani isu jaminan makanan. Saya rasa itu saja yang saya nak sampaikan. Saya Sekali lagi menjuru tuan-tuan beri sokongan padu kepada Pakatan Harapan. Sekian terima kasih saya sudahi dengan wabilahi taufiq wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih YB. Cuaca hujan ni YB. Kita juga ada menjual topi ayuh Malaysia. Sama juga suka saya kongsikan sekali lagi bahawa kita ada petugas-petugas yang sedang meronda untuk jualan topi ayuh Malaysia. Yang kita bawakan khas di pelancaran trak Ayo Malaysia malam ini dengan harga RM20 satu topi. Baik, seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Akmal Nasir, ahli parlimen Johor Bahru untuk menyampaikan ucapan. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam reformasi Tacehau Vanikam Alhamdulillah alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala ali wassohbi ajma'in Terima kasih kepada saudara Ali Kepada yang berhormat yang amat berhormat Menteri Besar kepada saudara Rafizi, teman-teman dan para hadirin sekalian. Apa khabar orang Negeri Sembilan? Saya sebenarnya tidak berapa baik. Saya datang daripada Johor Bahru. Mungkin ada yang dah tahu di mana pejabat saya, pejabat Parti Keadilan Johor Bahru telah terbakar pagi tadi. Yang mana kita semalam Parti Keadilan telah mengadakan konvensyen di Shah Alam. Jadi rakan-rakan yang pulang dari Shah Alam ke Johor Bahru sampai sekitar jam 2 pagi. Biasalah orang kita dah sampai minum dulu pukul 3 lebih baru balik ke rumah. Tak sampai beberapa jam kami dikejutkan oleh panggilan daripada jemaah surau. Yang mana Ketika mereka hendak ke surau Dia nampak berlaku kebakaran Dia selamatkan ataupun mengambil alih Bahan-bahan yang digunakan untuk membakar pejabat keadilan di Johor Bahru Bila disiasat, dia gunakan lima biji tayar Dibakar dekat pintu, kunci dah pecah Nasib baik, mungkin berkat daripada orang surau Api itu tak sempat merebak ke, mungkin kotak fuse Tak sempat merebak ke sanitizer dan sebagainya Cuma Bagi saya Perkara ini bila dapat tahu Saya bertenang Saya kongsikan dengan beberapa kawan Mereka kata bertenang Kalau boleh cuba hebahkan Supaya ada juga Orang tahu kalau boleh Membantu keadaan Pada masa yang sama Saya perasan ada mesej-mesej yang masuk di Facebook saya. Bila saya buka, ada satu hamba Allah itu memang dia duduk hantar peti hantar pesanan suara yang sebenarnya caci maki tu saya dengar lah rupanya siap mengugut. Dia bagi tahu, kalau aku jumpa kau, aku penggal kepala kau. Kalau jumpa memang siap orang-orang kau aku cari cuma di pentas ini bila saya tengok sepanjang hari berurusan dengan pihak polis terima kasih kerana mengambil berat terhadap kejadian berkenaan saya tahu nak tanak hujan ataupun tidak malam ini saya akan, saya akan hadir ke Seremban kerana inilah komitmen kita untuk melawan rasuah dan salah guna kuasa Dan bila saya tengok kemarahan itu sebenarnya berpunca daripada kes mahkamah Datuk Seri Najib. Yang marah Najib masuk penjara kepada saya kenapa? Betul lah saya buat video. Video untuk memperbaiki, memperbetulkan fakta-fakta yang cuba diselewengkan oleh penjenayah tersebut. Tapi bila saya terangkan, bila kita sampaikan maklumat yang menjadi masalahnya sekarang siapa Perdana Menteri ketika ini jangan nak salahkan Pakatan Harapan Najib masuk penjara kamu Perdana Menteri jadi sebab itu komen-komen semalam Konvensyen Pilihan Raya Keadilan Kita berbicara soal rakyat Kita angkat suara-suara kumpulan masyarakat untuk mewakili pandangan rakyat biasa. Di sebelah sana, dia cerita nak selamatkan mak sakau dia. Yang satu lagi dia tengah confused. Sebab dia sebut dia pun nak lawan rasuah. Tapi dalam isu LCS yang dibawa oleh saudara Rafizi terbukti bahawa bersatu dan juga perikatan nasional terpalit dalam kes rasuah skandal kapal tempur LCS. Cuma ketika ini saya pasti dengan kehadiran dengan kembalinya Rafizi secara aktif dalam politik insya-Allah momentum itu akan ke arah pakatan harapan. Tapi pada masa yang sama kita tahu bebanan untuk sampaikan mesej-mesej ini adalah sangat sukar terutamanya kepada kepada pengundi pertama kali ataupun mereka yang berusia di bawah 25 tahun. Jumaat lepas saya panggil tak boleh bandingkan dengan dengan menteri besar. Menteri besar negeri Sembilan dia panggil mahasiswa dia bagi bantuan bukan untuk 20 30 orang. Itu standard saya lah panggil 20 30 orang. MB dia sekali panggil 1300 orang tapi walaupun kumpulan kecil, saya buat sesi bertanya dengan mereka. Saya tak berceramah, saya nak tahu apa pandangan mereka. Ada dua isu yang sebenarnya kami sempat bincang dengan panjang. Yang pertama, sebenarnya di kalangan anak muda ketika ini, benda yang dia paling risau adalah soal gaji. Bila saya tanya kenapa gaji ini sangat signifikan dia kata bukan soal semata-mata untuk dapatkan gaji yang setimpal dengan kerjanya. Tapi kebanyakan anak muda yang saya tanya dia nak gaji yang elok, gaji yang cukup supaya dia boleh menampung kos sara hidup yang tinggi. Sebab itu ketika ini kalau ada peluang walaupun terpaksa menjadi riders untuk seketika mereka terpaksa kerja tersebut kerana bebanan untuk dapatkan gaji yang boleh cukup makan Dan bila ditanya, saya tanya lagi dengan adik-adik yang soal riders Dia sebut, kalau saya ada rezeki saya tak nak jadi riders untuk grab, untuk foodpanda selama-lamanya Kami ada matlamat hidup YB Tapi kalau sementara menunggu peluang itu tidak ada kami terpaksa. Saya tanya lagi, bagaimana pula ada satu perkongsian di laman media sosial, ada anak muda seorang engineer terpaksa kerja KFC. Apa pandangan apakah perasaan adik kalau adik dapat degree terpaksa kerja KFC? Pertama dia jawab, saya malu dengan keluarga. Kedua dia jawab, dia kata dia kecewa dengan kehidupan dia. Dan perkara ini berlaku dengan begitu banyak sekali ketika ini. Jadi sebab itu, dalam keadaan sekarang, kita tidak ada pilihan yang lain. Kita tahu, bila Mat Sakao masuk penjara, tak lama. Bukan tak lama dia nak keluar, tak lama keseorangan. Lepas ni dia akan ada teman hidupnya Siapa? Kak Mah insyaAllah Akan ke sana jugalah Kalau dia bosan Dia kata Allah bosanlah dengan Kak Mah Dia nak ajak siapa lagi? Dia boleh ajak Zahid Kalau Zahid tak cukup kelakar Walaupun dia buat lawak semalam di atas pentas Dia rasa bosan Oh aku nak lagi kelakar Dia ajak siapa? Dia ajak Aziz Baling Mungkin tapi kita tahu bahawa di sebelah sana bukannya soal anak-anak muda kita di sebelah sana mereka nak jadi kerajaan adalah soal masa depan ataupun piok nasib mereka jadi sebab itu malam ini saya singgah untuk menyatakan sokongan kepada usaha Ayuh Malaysia dan akhir sekali sebagai penutup insyaallah saya sebenarnya dalam juga perjalanan ke Kuala Lumpur. Esok saya akan buat laporan polis berkenaan dengan skandal SCS. Saudara Rafizi dah dedahkan malam ini beliau akan kongsikan lagi. Tapi masalahnya apa? Yang sana buat pekak badak. Dia menjawab hanya di Facebook sahaja. Tak ada dokumen, tak ada bukti untuk menafikan. Ini sama dengan perangai Mat Sakau. Jadi kita nak tanya kita minta pihak berwajib untuk siasat cari mana duit-duit ini pergi dan insya Allah dengan apa yang ada. Yang mana Rafizi bawa kita sebagai anak-anak muda akan memberi sokongan sepenuhnya kepada beliau dan juga kepada pimpinan untuk memastikan dalam pilihan raya kali ini insya Allah Pakatan Harapan bukan sahaja mempertahankan Negeri Sembilan tapi insyaAllah Negeri Sembilan akan membantu kita semua memenangi Kerajaan Persekutuan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, hadirin hadirat saudara-saudari sekalian, suka untuk saya kongsikan bahawa Capaian live kita di Facebook Rafizi Ramli dan Ayo Malaysia mencecah 3000 setakat ini. Dan dan teman-teman uh, semua kehadiran hari ini di tapak parking ada kurang lebih 800 orang. Cuma saya berharap kita semua boleh share di Facebook masing-masing untuk sebentar lagi lebih ramai penonton untuk dapat mengikuti live ucapan dan perkongsian dan amanat daripada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Aminuddin Harun dan juga Saudara Rafizi. Baik, saya nak teruskan acara pentas untuk menjemput Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Aminuddin Harun, Menteri Besar Negeri Sembilan yang juga merupakan naib presiden Parti Keadilan Rakyat untuk memberikan ucapan majlis dengan ini mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain Rabbi sadri wa amri wa min isani, wakawli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam Negeri Sembilan Bersih Muafakat Sejahtera uh, Saudara Rafizi Ramli Timbalan Presiden Pimpinan-pimpinan uh, Keadilan Pakatan Harapan uh, Yang berhormat YB Haji Ismail pun turut hadir eh duduk belakang pimpinan-pimpinan eh. uh, yang ada tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah syukur ke Hazarat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan satu permulaan dan saya harap bahawa ini merupakan uh, satu sambutan yang cukup baik dalam keadaan hujan daripada siang tadi. Alhamdulillah orang Seremban pun tanggup bertahan dengan hujan yang ada. Tapi ini menunjukkan kepada kita bahawa pilihan raya itu makin hampir dan tuan-tuan telah bersedia. Saya berharap, saya tak cerita pasal isu. Isu tadi telah dibincangkan. Cerita Negeri Sembilan, cerita di pusat, cerita barang hilang, barang tak sampai. Semuanya telah dibincangkan dengan baik. Dan apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah Hari ini tuan-tuan selepas pemilihan keadilan tempoh hari Kita lihat bahawa pimpinan keadilan hari ini di, Diwarnai oleh anak-anak muda eh? Saudara Rafizinya orang muda eh? Naib-naib presidennya orang muda Tak termasuk saya, saya masuk orang tua dah eh? Saya seorang je yang tua, yang lain muda-muda eh? Nik Nazmi uh, uh, Saudara Apa lagi? Ha? Changlikang. Saya pun naik, lupa pula malam ni eh. Ha, jadi kita lihat bahawa memang orang muda-muda. Eh saya seorang tua, Datuk Seri Presiden orang lama, saya eh yang tinggal, yang lain dalam MPP eh? Datuk Romli nampak tua tetapi dia lebih muda daripada saya. Eh? Jadi ini kita lihat bahawa menunjukkan kepada kita tenaga baru yang akan mengegarkan negara kita insyaAllah. Kita harap mereka berusaha bersungguh-sungguh pastikan pilihan raya ini kita mampu dapatkan semula dengan pakatan harapan sepenuhnya memimpin gabungan ini untuk memerintah negara. Ini yang kita harapkan. Baru ada perubahan. Dulu kita bersama dengan pengkhianat. Eh? Pengkhianat yang tidak jujur. Tapi hari ini kita yakin dan kita berharap bahawa Pakatan Harapan yang ada pada hari ini akan dapat memberikan satu perubahan yang diharapkan oleh rakyat. Dan saya lihat hari ini kehadiran tuan-tuan amat penting kerana apa? Kita nak sekarang jentera pilihan raya berjalan di setiap don, di setiap parlimen. Kita nak kalau di Negeri Sembilan ini tuan-tuan tolong bersama untuk pastikan bahawa tuan-tuan berikan sumbangan Sebagai sukarelawan ataupun petugas-petugas kepada pilihan raya Saya tak nak cakap panjang Saya hanya memohon dan menyeru Tuan-tuan untuk sama-sama bantu kami 16, 15 hari bulan Kita akan adakan sambutan Pakatan Harapan Peringkat Pusat di Kuala Pilah Di dataran Melang Saya harap tuan-tuan hadir Penuhkan dataran presiden dari tiga parti akan empat parti akan turun parti keadilan pak ada daripada amanah DAP dan APKO akan turun sama eh mereka akan berada di seremban awal pagi dengan program mereka pimpinan presiden-presiden akan bersama dan kemudian pada malamnya kita harus bersama bersama dengan presiden ajak semua Rakyat Negeri Sembilan untuk turun Bawa mereka keluar Nak dengarkan apakah amanat-amanat Presiden kita Jadi itu harapan kita Di dataran Melang pada 15 hari bulan malam Kita mungkin bermula dengan siangnya Dan saya harap bahawa sambutan daripada masyarakat Negeri Sembilan Untuk mendengar sendiri amanat-amanat Presiden Untuk kita pastikan pilihan raya ini Kita boleh buat perubahan yang benar-benar jitu InsyaAllah jadi itu saja dari saya. Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih. Saya ucapkan terima kasih atas sokongan, dokongan semua rakyat Negeri Sembilan, semua orang Malaysia untuk sama-sama pastikan keadilan Pakatan Harapan dapat berada pada tahap yang ada pada hari ini. Jadi saya dengan ini mengucapkan ribuan terima kasih. Terima kasih Ayuh Malaysia. Ini sumbangan yang sedikit saya rasakan daripada Ayuh Malaysia tetapi cukup bermakna kepada rakyat di Negeri Sembilan ini. Terima kasih banyak. Terima kasih Datuk Seri. Saya ulang sekali lagi ya bahawa pada 15 September 2022 jam 9 malam kita akan menganjurkan sambutan Hari Malaysia Pakatan Harapan Peringkat Kebangsaan. Jadi semua yang dengar boleh kongsi-kongsikan untuk sama-sama hadir nanti pada malam 15 hari bulan di dataran Melang Kuala Pilah. Kita tak ada lagi speaker saya ingat. Oh ada. Ada last. Okey ada satu. Ini sebenarnya speaker utama. Ya, yang yang datang hari ini ramai-ramai untuk kita dengarkan amanat perkongsian dan ucapan daripada saudara Rafizi Ramli yang juga merupakan pengasas uh, Ayuh Malaysia yang juga adalah timbalan presiden Parti Ganda Rakyat. Saya ingat tak membuang masa lagi saya jemput terus saudara Rafizi untuk ke pentas dan memberikan ucapan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم الله الحمد الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ورحمه صدري ورحمه لي أمري الله ورحمه من ورحمه الأقدام من لساني Saudara Amin, Menteri Besar Negeri Sembilan, sahabat-sahabat, saudara-saudari yang <laughs> duduk dalam hujan ni, eh. uh, kepada yang menonton di luar, dia hujan daripada petang tadi, cuma renyai-renyai. Um, semua yang hadir dan semua yang menonton. Saya datang saya tengok Allah, ini baru persinggahan kedua, skrin dah koyak lah. Um, yang kat luar tak nampak Screen kita ni ada masalah sikit um, Yalah dia walaupun lori ni ada screen Tapi lori ni agak buruk Jadi kita kena tengok dalam satu, dua Satu minggu akan datang Sebab lori ini akan bergerak ke selatan InsyaAllah persinggahan seterusnya di Johor Bahru ha, Jadi orang yang menanti menonton dekat Johor Bahru InsyaAllah kita jumpa di Johor Bahru dalam satu dua minggu daripada sekarang Kalau sempat kami baiki Kami baiki Tapi kita tak ada duit macam UMNO ada duit Macam PAS Macam bersatu lah kan Kalau boleh baiki Baiki Kalau tak ada baiki Macam ni lah Kita pusing Malaysia sampai hmm. sekarang Sedari-sedari Negeri Sembilan ni ialah istimewa Bagi saya secara peribadi Sebab um, saya dengan Amin Mula-mula kerjaya politik kami ni Dia bersabit dengan Negeri Sembilan Sedikit sebanyak Sebab um, Kita lembu dulu Dah hampir 11 tahun, 10 tahun kan? Jadi um, Saya masa tu orang tak kenal pun um, Saya pengarah strategi Keadilan masa tu tahun 2011 Saudara Amin masa tu Adom penggal pertama uh, di Negeri Sembilan dan Amno cukup kuat masa itu di Negeri Sembilan dan uh, dia yang telefon saya dia kata kalau um, saudara masa itu, masa itu semua orang panggil saya Cik Rafizi seorang kofrat kan masa itu kan uh, dia kata kalau, kalau Cik Rafizi nak nak tengok lembu kita boleh tengoklah kita pergi dekat ladang dia dari situ saya Mula-mula kenal Amin Sama-sama menyama sebagai toke lembu Sampai kita tahu sebenarnya bahawa 250 juta ringgit yang diberikan kepada keluarga Menteri dulu, Kak Jad dulu Akhirnya hilang macam itu saja Kemudian tahun 2017-2018 Masa itu Najib cukup yakin akan menang besar sebab PAS buat keputusan untuk tidak bersama-sama dengan keadilan dan DAP masa itu ada amanah pula parti baru jadi Najib masa itu dan UMNO cukup yakin bahawa mereka akan menang 2 per 3 kalau di Negeri Sembilan ni dia tak ada masalah langsung sebab dia rasa Tok Mat masa itu cukup popular dalam keadaan macam itu saya beritahu kepada Amin Uh, saya rasa kita boleh menang negeri sembilan Saya rasa satu dunia gelak kat saya Tak ada orang percaya saya sendiri Hanya Amin saja yang percaya Dia percaya, dia kata Tak apalah kita buat, kita cuba Saya ingat masa mula-mula Nak yakinkan Pakatan Harapan Yang Amin adalah tokoh Menteri besar yang boleh menang Negeri Sembilan kalau kita letakkan Amin sebagai calon menteri besar Susah sangat saya beritahu Banyak proses yang kita lalui Tapi 2018 berlaku Dan Negeri Sembilan jadi negeri bukan sahaja negeri yang Pakatan Harapan menang Tapi satu-satunya negeri yang Pakatan Harapan menang dalam 2018 dan kekal sampai hari ini tak boleh dikhianat, saudara-saudari. Sebab itu saya bangga dengan orang Nogori. Kalau orang tak beritahu, orang Nogori Sembilan satu-satunya di negeri ini, satu Malaysia ini, yang kekal menghormati dan mempertahankan mandat yang telah kita menang dalam 2018 awal-awal saya ingat dulu Amin jadi menteri besar. Kami jarang berhubung sekali sekala saja. Cuma saya daripada dulu memang ada klien yang um, bank dan syarikat antarabangsa ke dia nak tahu bagaimana penerimaan rakyat terhadap kerajaan baru. Jadi memang saya daripada 2018 sampai sekarang tiap-tiap bulan saya ada data nak tunjuk Perdana Menteri ni popular ke tidak. Menteri besar ni popular ke tidak. Sebab pelabur-pelabur sekarang, dia dah tahu dah. Rakyat Malaysia bukan macam zaman dulu. Dia akan tukar kerajaan. Jadi pelabur kena tahu kalau masuk pilihan raya, kerajaan ni popular ke tidak, boleh jatuh dan sebagainya. Amin kata dia tua tadi. Kalau tengoklah, kalau tengoklah. Gaya dia, kasut dia, seluar dia, baju dia lagi muda daripada saya lah. Satu benda yang jarang orang tahu. Kenapa kerajaan Negeri Sembilan di bawah Pakatan Harapan dapat bertahan sampai sekarang? Bukan saja dapat bertahan, tapi kukuh dan tak ada dengar bising pun. Tak ada dengar apa pasal Negeri Sembilan. Suruh Malaysia berkecamuk, orang tu jatuh, orang ni naik Negeri Sembilan. Tak dengar apa. Sebab, kalau ikut data tiap-tiap bulan, antara menteri besar yang paling popular di seluruh Malaysia ialah saudara Amin daripada Negeri Sembilan. Saudara-saudara. Saya bagi contoh yang terbaru bulan lepas. Populariti. Bila populariti ini kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi? Jadi kalau Perdana Menteri kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri? Kalau peringkat negeri kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi Datuk Seri Aminuddin Harun sebagai Perdana Menteri? Ismail Sabri saya kesian kat dia lah Dia kena serang kiri kanan Parti sendiri pun nak pecat macam-macam Populariti Perdana Menteri kita sekarang 37% Bila tanya orang adakah kamu berpuas hati dengan prestasi Perdana Menteri Hanya 37% yang cakap ya saya puas hati 63% tak puas hati termasuklah orang-orang UMNO sendiri sebab tu orang UMNO sekarang kata tak payahlah ada Perdana Menteri ni baru kita bubar, letak yang baru dan sebagainya. Soalan yang sama bila kita tanya kepada pengundi Negeri Sembilan. Adakah kamu berpuas hati dengan Datuk Seri Aminuddin Harun sebagai Menteri Besar? Jawapan dia 72% dari sedari. Dua kali ganda hampir daripada Perdana Menteri yang ada. Yang lagi membanggakan saya juga boleh beritahu kawan-kawan daripada DAP daripada Amanah rakyat biasa. Saudara Amin satu-satunya menteri besar dan ahli politik yang kami ada data yang berterusan sejak 2018 yang popularitinya dengan pengundi Melayu meningkat tiap-tiap bulan. Melayu meningkat, Cina meningkat, India meningkat. Dan yang paling hebat ha. Yang ini Datin Seri kena bertahan lah. Yang paling hebat Sokongan pengundi Melayu wanita pun meningkat Dari bulan ke bulan kepada Amin Jadi Amin boleh terus pakai seluar jeans Pakai kasut, sneakers InsyaAllah lebih ramai wanita suka lebar dia Sebab apa, saudara-saudari? Beza dia ialah dan yang ini saya nasihatkan kepada semua yang mendengar, yang hadir, yang ada cita-cita nak jadi wakil rakyat. Beza dia sebab hidup dia tak berubah. Watak itulah yang saya kenal 11 tahun dulu dan watak itulah yang ada hari ini sebagai Menteri Besar Negeri Sembilan. Bila dia jadi Menteri Besar, hidup dia tak tiba-tiba jadi hebat. Dia tak gila main golf pergi luar negara. Anak-beranak tiba-tiba jadi kaya. Tak ada. Dia pergi ke surau dulu. Sampai hari ni dia pergi ke surau. Sampai kadang-kadang kita tegur. Banyak sangat kot. Mungkin masa tu pergi kempen benda lain. Tapi sebab itu orang suka kepada Menteri Besar Negeri Sembilan. Sebab hidup dia tidak berubah. Dan rakyat boleh tengok dia jadi Menteri Besar ini hanya sebagai satu tanggungjawab. Dia buat kerja dia mana yang dia mampu-mampu. Prestasi kerajaan negeri orang tengok sendiri Saya mula-mula tengok Apa yang orang suka sangat dengan Amin ini. Dalam 5-6 bulan Kita pening kepala Apa yang istimewa sangat Antara benda yang rakyat negeri 9 Ulang berkali-kali Dalam kaji selidik ialah Negeri 9 bersih Lebih bersih Bila Amin jadi menteri besar Saya pelik juga Apa yang bersih sangat Kemudian bila saya tengok dan kaji Maksud rakyat biasa bersih itu Kampung-kampung dulu UMNO langsung tak ambil kira jalan-jalan kecil, longkang kecil ni Dia sibuk projek besar, dia tak nak projek kecil-kecil kat kampung ni Maji ni yang nak sakau tu tak banyak Projek dia mesti bilion ratus juta baru komisen banyak Bawah Hamin banyak peruntukan untuk kampung-kampung supaya jalan-jalan itu diperbaharui. Orang-orang kampung bila kita tanya dia dalam kaji selidik, dia tak leh sebutlah pasal jalan ke apa tapi disebut bersih. Maksud bersih itu wang dikembalikan dan infrastruktur jalan kampung longkang kampung jauh lebih baik di negeri Sembilan berbanding di tempat-tempat lain. Saya. minggu lepas lah, bukan minggu lepas apa semalam, semalam semalam kita ada tiga gabungan parti politik utama di negara ini menjalankan konvensyen atau perjumpaan utama menjelang pilihan raya keadilan ada konvensyen pilihan raya keadilan kemudian perikatan nasional ada konvensyen pilihan raya perikatan nasional dan UMNO ada teledrama menangis-nangis ha. Fahamlah kita diambang pilihan raya Jadi semua parti Kena susun dan bagi amanat Dan arahan yang betul Cuma Kalau kita fikir pasal pilihan raya Yang hadir berdiri dalam hujan renyah-renyah ini Yang menonton di luar Saya memang pimpinan politik Tapi saya juga rakyat dan saya pernah jadi seperti adik-adik yang umur 20 tahun Awal 20 tahun Ini masa dulu-dulu 98 Masa saya buat keputusan Saya mesti ambil tahu tentang politik Walaupun saya duduk kat London masa itu Soalan yang sama kita kena tanya bila nak masuk pilihan raya Sebenarnya kita sebagai rakyat ni Buat apa kita sibuk-sibuk pasal pilihan raya oh, Kita tak dapat apa pun Orang politik mungkinlah dia Ya lah. Ada yang nak sakau, ada yang nak rasa hebat, ada orang nak rasa gaji. Kalau yang muda-muda yang ada jawatan yang baik, sama macam saya dulu, ada jawatan yang baik, gaji yang baik, tak payah fikir semua ni. Buat apa kita nak sibuk pasal pilihan raya? Sebab tu saya nak mula. Kepada yang dah biasa mengundi, kepada adik-adik yang mungkin kali pertama akan mengundi, kepada yang pernah merasa kesan undian anda sehingga Najib masuk ke penjara. Kita mengundi kerana itu amanah dan tanggungjawab kita. Amanah itu besar. Kerana undian kita itu akan menentukan kerajaan. Kerajaan itu kalau salah bahana bala dia tu kena bukan saja kepada kita tetapi akan diwariskan kepada anak kita cucu kita dua tiga generasi akan merasa jadi kalau kita nak mengundi sebenarnya apa pertimbangan kita untuk mengundi sekarang ni parti politik banyak sangat dulu zaman saya muda-muda tak ada kalau saya kat nu lagi susah dulu kalau tak amno pas Pas UMNO, mampus aku dua-dua aku tak sokong. Daripada kecil lagi saya tak sokong dua-dua. Sebab tu bila ada keadilan, saya terus masuk keadilan. UMNO pun aku tak sokong dulu. Pas pun aku tak sokong. Keluarga saya memang macam itu daripada dulu. Tak suka dua-dua. Sebab di kampung ini, dua-dua something. Yang UMNO pun something, yang pas pun something. Baru jadi JKK, baru jadi ahli syurak. Dia panggil apa dulu jawatan kuasa syurak. JSR... Dua-dua... Mengajinya tak ke mana... Cerdiknya tak apa-apa... Tapi gaya dia mengalahkan... Menteri yang paling besar... Dekat kampung... Sebab itu saya UMNO pun tak suka dulu... PAS pun tak suka... Sekarang saudara-saudari... Pilihan banyak... Ada Perikatan Nasional lah... Dalam Perikatan Nasional tu ada... Ada-ada lagi... Ada Barisan Nasional lah... Ada Pakatan Harapan... Lepas tu ada parti-parti katak yang baru ni aku dah tak tahu dah. Parti Bangsa Malaysia, parti apa ni? Dia dah tersalah langkah dulu, lompat, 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 katak. Bila lompat lama-lama, salah masuk longkang, tak boleh keluar longkang sekarang. Jadi kalau adik-adik yang nak mengundi, kita yang nak mengundi ni, parti banyak ni. Apa pertimbangan kita? Saya nak nasihatkan Kalau kita sedar bahawa kita ada tanggungjawab Itu amanah Itu fardu kifayah saya Ada pahala kita kalau kita mengundi dengan baik Pertama Kita nak pilih parti Yang membariskan calon-calon Dan pimpinan yang jujur dan amanah kalau keadilan letak calon yang bukan jujur dan amanah, jangan undi saya. Secara secara. Saya sebut terus terang. Itu tanggungjawab saya sekarang sebagai timbalan presiden dan pengarah pilihan raya keadilan. Sebab itu selalunya orang tak suka kat saya. Sebab kalau kamu tak boleh, tak boleh. Bukan soal aku suka kat engkau. Bukan soal aku nak suruh kau aku suka kat aku. Saya ada amanah. Dan amanah saya ialah memastikan seberapa yang baik calon-calon kita tu jujur dan amanah. Sebab yang kena jawab dalam kubur, aku bukan kau. Jadi pilih calon yang jujur dan amanah. Kalau daripada bawah peringkat don, peringkat parlimen, kita pilih calon-calon yang baik, jujur dan amanah. Insya Allah dalam parti itu akhirnya di peringkat kabinet, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri juga, kita akan ada orang yang jujur dan amanah. Ada orang jujur dan amanah, insya Allah kita tak akan tengok lagi kes-kes rompakan besar-besaran sampai 50, 60, 70 bilion. Saya daripada muda sampai ketua, daripada kurus, gemuk, kurus, nak gemuk balik sekarang ni. Dia tak habis lagi cerita duit hilang 50-60 bilion ni. Sampai bila? Dan itu bermula kalau kita pilih calon yang jujur dan amanah. Yang kedua, kita juga telah tengok tahun 2018 kita tukar kerajaan. Alhamdulillah kalau di Negeri Sembilan ini dia berjalan baik. Semua merasa kesan dia ada kebaikan yang disampaikan balik kepada rakyat. Tapi sebab itu juga ramai pimpinan pakatan kurang selesa dengan saya sebab mulut saya leza. Daripada pengalaman dua per dua bulan itu, saya juga belajar satu perkara. Dan yang ini jadi tanggungjawab kita bila kita pilih pimpinan, calon, wakil rakyat dan juga kerajaan. Dia tidak cukup dengan jujur dan amanah saudara-saudari. Dengan masalah yang ditinggalkan oleh UMNO Barisan Nasional Kemudian katak-katak dalam Perikatan Nasional Kemudian Kerajaan Keluarga 69 Yang kita ada sekarang Tak cukup jujur dan amanah saja Kita juga perlukan Calon-calon Pimpinan Yang ada ilmu dan cekap Dalam menjalankan tugas Sebab kita ada masalah yang besar Kita sakit kaki Dah kena jangkitan Pergi jumpa Ustaz Dia memang orang baik Jujur amanah Tapi dia tak reti apa-apa tentang perubatan Potong kaki kita selesai Yang terbaik yang kita nak Ialah kita pergi jumpa doktor Yang jujur Yang amanah Yang hafal Quran Tapi dia juga doktor yang paling baik Supaya dengan ilmu dan juga kecekapan itu Dia boleh sembuhkan kaki serta-merta sebab itu jadi tanggungjawab parti-parti politik dalam PKR sendiri, dalam Pakatan Harapan, PN, BN, kamu letak bukan saja calon-calon yang kamu kata baik, tapi dia mesti pandai menguruskan masalah-masalah yang kita sedang wariskan sekarang. Masalah apa? Saudara-saudari dah dengar, gaji tak naik-naik, saudara-saudari. Anak muda keluar universiti, tak ada kerja. Paling hebat Kesian ke dia dia kerja lah KFC ke jadi grab driver. Masalah ni. Menteri buat apa? Gaji tak naik, barang naik tiap-tiap bulan. Wang dah tak ada tiap-tiap tahun. Kalau saudara-saudari tengok berapa jumlah hutang yang boleh diambil oleh kajian Malaysia. Jumlah hutang itu makin jadi sikit-sikit. Bukan hutang sikit. Jumlah hutang tu makin sikit makin sikit sebab dia macam pakai kredit kad. Kalau limit kredit kad kita RM10,000, sekarang kita dah berhutang RM15,000, tiap-tiap bulan tu yang boleh charge kat kredit kad, hutang tu makin sikit makin sikit. Sebab dah lah hutang RM15,000, interest nak bayar tiap-tiap bulan banyak, maka orang kata ruang untuk kita berhutang tu makin sikit dan makin sikit. Kita kena selesai semua ni. Ini bukan soal main-main untuk lantik menteri. Lepas tu dia duduk kat situ nampak cantik sikit main TikTok. Kita ada masalah besar sebab itu kita kena lantik orang yang kita yakin bukan saya jujur, beramanah. Tapi dia cerdik dan dia boleh buat kerja dan dia cekap saudara-saudari. Barulah duit tak kena sakau, masalah kita selesaikan. Dan yang ketiga, tanggungjawab kita, fardu kifayah kita untuk kita pilih pimpinan dan parti-parti yang baik. Tak cukup dia jujur dan amanah. Tak cukup pun kalau dia pandai, cerdik dan cekap. Dia mesti mendahulukan rakyat dan hati dia dengan rakyat. Sebab kita boleh saja orang cerdik. ni sekarang kita ada menteri kewangan cerdik. Dia senior saya kat sekolah dulu Cikad... Tak adalah cedek sangat Tapi cedek lah kan. Tapi dia anak bangsawan Daripada sekolah bangsawan Tak pernah kerja susah Balik-balik Pak Sedara Sudah jadi Menteri Kewangan kedua Umur muda terus jadi CEO Lompat jadi CEO-CEO Dia tak pernah rasalah Sedara-sedari apa yang kita cakap ni Beritahu dekat dia pasal harga barang naik, dia akan kata, tapi inflasi kita antara yang paling rendah di dunia. Beritahu dia pasal benda ini, dia akan cakap, oh, tapi macam ini kalau ikutnya sebab dia tak merasa dia anak bangsawan. Sebab itu tak cukup orang yang cerdik, orang yang berpengalaman dan cekap jujur dan amanah. Jiwa dia kena betul-betul dengan rakyat. Dia kena mendahulukan rakyat. Supaya bila dia jadi menteri Dia jadi menteri kewangan Perdana menteri Dia tak baik dengan toke Sebab kalau orang tu cerdik Dan berpengalaman macam mana pun Tapi dia sibuk dengan golongan toke Malaysia maju kononnya Ekonomi meningkat 5-6% tiap-tiap tahun Tapi yang kaya toke-toke besar Sekeliling mereka Gaji tak naik-naik Sebab toke untung gaji pekerja dia tak naikkan kan secara nak buat undang-undang untuk naikkan gaji pekerja toke telefon eh kawan mana boleh kalau macam itu kita tak dan main golf dekat california lah macam tu sebab itu secara sendiri tiga perkara ini cukup penting tugas saya sebagai orang politik bukan semata-mata untuk menang pilihan raya tugas saya ialah mencerdikkan rakyat kalau rakyat makin cerdik dan pilih calon yang saya sebut macam tadi saya dah dapat pahala saya menang kalah tu belakang kira itu sebab orang tanya kau ni gila ke kau ada hidup yang baik syarikat yang baik keluarga yang baik buat apa kau nak sibuk-sibuk pesan semua ni sebab saya tak ada pahala yang cukup saudara-saudari kalau saya boleh mencerdikkan rakyat tiap-tiap bulan macam ini dan lebih ramai pilih Calon-calon dan kerajaan yang jujur, amanah, cekap, cerdik Hatinya bersama rakyat Saya dah ada bagian saya Baik ya ha, Itu mukaddimah nak cerita Itu bahagian pendidikan Sekarang bahagian saya nak hentam Saya ha. sehari tengok semalam Ada tiga parti Pakatan Harapan PKR buat konvensyen pilihan raya Perikatan Nasional buat konvensyen pilihan raya Dia dan amno dia buat taklimat khas menangis untuk Najib kalau kita sebagai rakyat kita masuk mengundi itu dengan niat untuk memilih kerajaan yang jujur dan amanah yang cerdik ada ilmu dan berpengetahuan dan cekap yang hatinya dengan rakyat saya rasa saudara-saudari boleh bandingkan terus Daripada tiga-tiga parti semalam Keadilan cakap macam inilah Yang berucap di konvensyen keadilan Selain daripada saya dan Datuk Seri Anwar Presiden Yang lain semua rakyat biasa Kami bawa Ibu tunggal yang tanam tebu Hidup susah sampai kena tanam tebu Supaya pimpinan keadilan yang nak jadi wakil rakyat ni Kamu dengar sendiri ini masalah yang kamu kena selesai. Ibu tunggal umur 60 lebih, kena lockdown, tak ada kerja, suami dah meninggal, kena tanam tebu, mana nak fikir bayar wifi lagi, sebab anak nak kena belajar ni, mana nak cari tablet lagi. Itu masalah akhirnya. Kita bawa orang kurang upaya. Dia cerita susahnya dia sebagai kurang upaya. Kita bawa Anak muda yang keluar universiti tapi keluarga ekonominya teruk, bapa kena stroke. Tak dapat kerja akhirnya jadi rider. Itu keadilan. Amno macam mana? Amno sekarang ini dia dok menangis rindu kepada Najib saudara -saudari. Kau gila orang nak masuk pilihan raya ni. Masalah banyak. Kau dok rindu pada Najib. Tak cukup lagi ke? Ya? Kalau tengok yang itu pun kita tahu bahawa UMNO panggil, ratif, serang, kecam untuk bubar pilihan raya. Ini mudah saja. Sebab dia tak pernah fikir pasal rakyat sedara-sedari. Fikir diri dia saja. Ya. Dia fikir Najib, Allah kesiannya lah Najib. Dah tiga hari dalam penjara. Apa agaknya dia mana? Tak boleh main Facebook dia dalam penjara. Dia fikir Zaid tu dia menangis Saya tak tahu dia menangis sebab Najib ke Dia menangis sebab dia Kes dia pun nak sampai ni Dia fikir Macam manalah aku nak duduk dalam penjara ni Allah Siapalah nak bagi duit kat aku Tiap-tiap bulan dalam bank macam sebelum ini Rosmah menangis Tak tahulah dia menangis pasal Najib ke apa Tapi kes dia pun keputusan minggu depan Menangislah juga saya pelik geng-geng UMNO ni saudara sendiri. Rakyat marah, orang susah. Kamu fikir pasal diri kamu dan perut kamu saja. Tak cukup ke kamu 50, 60 setiap seorang tu Najib daripada umur 26 tahun makan gaji dengan rakyat. Daripada wakil rakyat, menteri besar, menteri kabinet, timbalan perdana menteri dan perdana menteri. Tak cukup lagi ke? Zahid daripada muda lagi jadi menteri. Jadi pengurusi BSN, jadi timbalan Perdana Menteri, jadi Menteri Pertahanan. Tak cukup lagi ke? Saya ingat saya dulu nak masuk pilihan raya umum yang lepas. Saya dah jatuh hukuman dua. Satu lima belas bulan, satu tiga tahun. Patut saya duduk dalam penjara lima tahun kalau saya tak menang di mahkamah seterusnya. Seri-seri yang mengikuti saya dulu Ada saya menangis tak? Tak ada, aku tak sedih langsung pun Tak sedih, tak takut, tak menangis Isteri saya sempoi lah, tak ada pun Sebab kalau kita buat benda yang betul Kita yakin bahawa kita tak makan wang rakyat Tak ambil hak orang Kalau dia nak hukum kita kerana saya bercakap benar dan dia tak suka yang saya cakap benar itu, kamu hukumlah. Sebab sudah tentu ada bahagian saya. Kalau saya kena masuk penjara 2-3 tahun, sebab saya bercakap benar, biasalah. Kalau tidak jangan masuk politik, adalah hikmah dia. Saya langsung tak takut sehari lagi Sebab tu saya tengok UMNO sekarang ni, saya lawak, lawak betul. Dulu kamu tekan orang, dakwa orang, ugut orang, fitnah orang. Sekarang bila kamu kena tangkap, kamu makan duit, wang masuk dalam bank, kamu menangis sekarang. Sebab tu saya kata, UMNO kalau tengok ni, sedara-sedari tahu terus. Tak ada niat, dia nak membantu rakyat. Perbincangan dia tiap, tiap kali mesyuarat sekarang ni bukan soal harga barang, bukan soal gaji. Perbincangan dia apa dia? Nak pecat ke tidak Perdana Menteri ini? Kita nak bubar ke tidak ni? Kita nak tukar peguam negara ke tidak ni? Kita nak ugut bunuh orang itu orang ni ke tidak ni? Ada kena mengena dengan rakyat ke sedang-sedang? Sedangkan hari ini harga roti naik lagi. Ha, siapa yang saya baru sebut minggu lepas pasal harga... Tanya dia apa kena mengenai harga roti dengan aku Marah kepada syarikat roti lah Ada bahagian UMNO yang bila harga barang mudah yang macam roti ni naik Saya kita tahu sebab apa harga roti naik Jangan marah kat Gardenia, Masimo semua Ada sebab harga roti naik Sebab kita kena import gandum Kita ada tanam gandum ni Ada orang Kuala Pilah ada Orang Kuala Pilah ada gandum kat Kuala Pilah mana ada gandum kat Malaysia ni Gandum, tepung Kita kena import kan? Apa masalah bila kita mengimport sekarang Mata wang ringgit Jatuh dengan teruk Hari Jumaat lepas yang Yalah ini hari Sabtu, hari Ahad Pasaran tak buka Jadi dia berhenti dekat hari Jumaat tu Sekarang berapa ringgit Kepada berapa dolar satu dolar sehari-sehari Empat ringgit tujuh puluh tujuh sen Dan kita tahu kalau tengok Baca segala-galanya Tengok di dunia Tengok di Malaysia Ekonomi ini nampak makin teruk dan makin teruk Dan unjuran mata wang ringgit ini tidak akan mengukuh Dia akan makin lemah sekarang orang mula bercakap mata wang ringgit boleh jatuh kepada RM4.70 satu dolar menjelang akhir tahun ini. Apa makna bila mata wang ringgit ini jatuh dan jatuh? Maksudnya kalau dulu sebab harga tepung bila diimport itu dalam dolar. Kalau dulu kalau beli satu kilo, seratus kilo lah katakan satu tan tepung kita import, kalau dulu kos dia 100 dolar Baru 430 ringgit ni. Sekarang ini Dia akan jadi 470 ringgit Dah naik 40 ringgit 40 ringgit harga tepung naik Pembuat roti tu maksudnya Kenaikan kos dia sebanyak 10% dalam 10% dalam keadaan semua yang lain tak berubah Kecuali mata wang kita makin rendah, makin rendah, makin rendah. Saya tahulah sebab saya company saya ada khidmat dan klien dan juga pengguna di Singapura. Kami pun kena macam tu juga. Bila kami bayar sebab semua kena bayar dalam dolar walaupun perolehan itu tak berubah, khidmat itu tak berubah tapi kos kami makin naik tiap bulan dan tiap bulan sebab mata wang kita makin rendah dan makin rendah. Tanya Najib, oh, tak boleh tanya Najib dah lah. Najib dah tak ada. Tanya UMNO, tanya semua ni dia kata, oh ini semua sebab semua yang berlaku dalam dunia tak ada kena-mengena dengan kami. Kepala otak betul yang kamu jadi menteri tu buat apa? Kalau semua soal ekonomi, mata wang, kenaikan harga barang ni tak ada kena mengena dengan Menteri-menteri dengan menteri kewangan dengan perdana menteri bagi kucing aku je lah jadi perdana menteri sama je. Paling kurang kucing saya gaji tak ratus-ratus ribu boleh jimat duit. Sudah tentu mata wang itu ada kena mengena dengan bagaimana kerajaan tak be ekonomi. Mata wang jatuh sebab apa? Mata wang jatuh sebab orang buat keluar duit. Mata wang naik sebab orang buat masuk duit Bila orang buat masuk duit ke Malaysia Dia nak berniaga di Malaysia Dia beli barang Malaysia Maka dia kena tukar daripada dolar kepada ringgit Bila dia tukar kepada dolar kepada ringgit Permintaan terhadap ringgit akan naik Bila permintaan naik, mata wang naik Bila mata wang jatuh, maksudnya orang buat keluar duit daripada Malaysia Yang kaya, punggah duit keluar yang nak beli barang Malaysia tak berminat lagi. Yang melabur tak masuk. Ini siapa Siapa yang mengawal soal prestasi ekonomi untuk pastikan orang masuk melabur di Malaysia? Supaya jangan orang-orang kaya punggah keluar duit keluar negara. Siapa orang kaya-kaya yang buat keluar duit keluar negara ni saya sendiri? Saya sendiri tahu. Perdana Menterinya UMNO. Amno. Menteri Kewangan AMNO, Menteri Kanan AMNO. Tapi AMNO dalam perhimpunan mereka tak sentuh langsung soal ini. Tak ada rancangan langsung soal ini. Tak bentang kepada rakyat apa dia nak buat. Yang dia menangis, yang dia emosi, yang dia ratip ialah Allah kesiannya lah Najib. Lawan tetap lawan. Lain kali bagi dia orang PKR Masuk PKR Saya nak sebut kepada kawan-kawan UMNO lah Yang menonton, ramai menonton ni UMNO ramai menonton, tiap Tek kali saya ucap Jangan bersedih Najib tidak akan kesunyian Sebab lepas ni tak, tak pernah berlaku Ada pimpinan masuk tu Dia boleh pilih teman mana nak duduk kat sebelah Sel sebelah kanan, sel sebelah kiri sebab ramai calon-calon daripada UMNO Barisan Nasional ni Yang boleh isi sel kanan, sel kiri Najib Yang paling lawak dan nakal saya dapat pagi ni Orang ni terpelajar betul lah CEO Dia hantar, saya ada lama saya lagi kawan-kawan CEO yang GLC semua ni Dia hantar saya satu whatsapp Whatsapp gambar Gambar amaran dan peringatan rosmah kepada najib dalam penjara. Ha. Dulu rosmah bagi peringatan macam mana nak jadi perdana menteri. Sekarang rosmah bagi peringatan duduk penjara macam mana nak duduk penjara najib. Rosmah kalau ikut lawak yang orang buat hantar tu kata, Najib kamu dalam penjara, jangan cuba-cuba cari perempuan lain. Kau tidak aku masuk duduk sekali dengan kau. Saya sedar itu UMNO Barisan Nasional. Kita boleh tengok sendiri. Kemudian kita tengok pula kepada Perikatan Nasional. Saya tengok Perikatan Nasional ni. Lawak pun ada, sedih pun ada. Watak-watak dalam Perikatan Nasional ini ialah watak-watak yang mengkhianati mandat rakyat. Dia jadi menteri, jadi wakil rakyat, ada kedudukan, Atas gelombang yang rakyat bawa tahun 2018 Tapi dia tak sabar Dia nak jadi menteri kanan Dia nak jadi perdana menteri Kat luar tu dia nak masuk Nak merasa juga jadi menteri Maka dia jugalah yang ratip sebelum ini Kerajaan Pakatan Harapan ni anti Melayu Yang ini ni dikawal oleh China DAP Dia jugalah Yang pas tu kalau dulu ada sikit je, Padang mebok tu dah penuh dah Angkut semua pakcik-pakcik tua 70, 80 tahun Bubuh dekat situ Semata-mata nak jadi kerajaan Sedara-sedari Konon nak selamatkan negara ini Daripada orang Melayu kena pijak Cukup Saya ingat kita dah cukup Dah dengan UMNO sebijik Ada lagi sebijik macam ini Yang khianat yang lompat yang huruharakan keadaan ini yang dalam perikatan nasional ni bekerjasama dengan geng-geng amno -geng dulu. Sekarang dia kata apa? Dia kata ehm, kita ni tak tentu strategi nak masuk pilihan raya. Jadi kita kena fikir ni kita tak boleh nak masuk pilihan raya bersorangan. Saya serulah supaya kita runding balik dengan pakatan harapan. Marilah kita bersama-sama balik. Celaka betul lah. Pakatan harapan ni ada Cina, kau tahu ke tidak? Tak boleh. Kan kau, kau juga yang dulu kata kalau ada Cina tak boleh. Kau juga yang kata dulu Melayu-Melayu pakatan ni kena buli dengan Cina. Kau juga yang kata. Kau juga yang kata kami kena khianat mandat rakyat. Kerana taat kepada perjuangan dan perpaduan Melayu itu lebih penting daripada amanah dan mandat rakyat kepala kotak kau. Sekarang tak sampai dua tahun sedari-sedari yang ini juga yang datang bercakap ni siapa dia? Mursyidul, ketua pemuda PAS dan sedari. Kita kena bincang balik. Kalau ada pimpinan pakatan PKR lah Pakatan Harapan tak boleh lama orang. Kalau ada pimpinan PKR yang pergi bincang balik dengan geng yang ni memang saya akan sepak seterusnya. <Syukur> Cukuplah kita kena sekali. Cukuplah. Saya bukan soal kena khianat dia dapat jawatan tu aku tak peduli pun. Soalnya kalau saya berada di tempat sedara-sedari sebagai rakyat saya kata kamu semua ni memang malaun sama je. Kamu sampai tak boleh membezakan yang kamu berbohong dan menipu rakyat. Hari tu kata macam ini, hari ni kamu bergaduh, esok kamu maki hamun, lusa kamu keluar fatwa, lepas itu kamu peluk, kamu cium. Kamu ingat kami lupa apa yang berlaku? Tak boleh selaras diri. Saya nak beritahu bersatu pas dan parti-parti yang ada dalam perikatan nasional tu lah Pandai-pandai engkau lah Dah kamu rasa hebat sangat Pandai-pandai engkau Berani kamu khianat dulu Berani kamu jumpa balik kami Untuk lawan dan dapat mandat baru Daripada rakyat saudara-saudari Saudara Amin Kalau di Negeri Sembilan Geng-geng ini tak jumpa Tolong sepak awal-awal Jadi sebab itu saudara-saudari saya minta Memang betul Amno, PANS, Bersatu akan main sentiment Yang ini Melayu, yang ini itu, yang itu Macam-macam lah dah Saya nak sebut begini saja Saya memang tak suka politik daripada dulu Dan saya saya tahu Orang tanya sebab apa menang dulu kamu bersara Saya dah buat kerja saya Bagi saya, bahagian saya Untuk pahala saya, saya dah dapat Cukuplah saya tak perlukan wang, tak ada tak perlukan jawatan buat apa? Cuma yang saya kurang selesa dengan politik dulu pun, yang saya tak ada masalah pun saya bersara, balik, buka syarikat, jaga syarikat. Sebab satu benda saja-saja. Banyak orang dalam politik ni, dia masuk politik untuk dia saja. Untuk kuasa dia, sahaja, untuk perut dia. Sahaja. Semua berebut-rebut nak jadi menteri Sampai sanggup hari ni maki, caci, esok, cium semua ni Benda ni tak berlaku kat kejiranan kita Kalau kita duduk rumah kat si ni Kau gila tiap-tiap hari jiran dua ekor ni bergaduh Esok dia pergi bercium, lusa dia bergaduh balik Mana ada Kalau dah marah tu sebab ada benda yang khusus kita marah Kita marahlah Ada prinsip dan garis yang kita tak boleh nak langkah Orang politik tak macam itu Hari ni dia maki Esok dia caci Lusa dia boleh jadi kawan baik Dulu dia kape hari ni jadi Fardu kifayah untuk sokong Tak apa-apa Sebab apa? Sebab semuanya pasal jawatan Sebab bila dia dapat jawatan Dia jumpa lubuk emas Jadi menteri Boleh buat projek Boleh buat projek Dia buat apa? Boleh kira komisen sebab itu kita berada dalam masalah yang ada sekarang ni cerita kapal perang ni. Cerita kapal perang ni mudah sebab ini melibatkan Kementerian Pertahanan. Kementerian Pertahanan melibatkan pertahanan negara. Bila pertahanan negara takkan nak buka tender terbuka. Dia bukan macam tender cuci apa ni potong rumput tepi jalan. Dia tak boleh. Sebab kalau kita kata kami nak bina peluru berpandu sekian-sekian-sekian Untuk tembak sekian-sekian-sekian Sila hantar tender kamu kat satu dunia Mampailah kau mana boleh Jadi memang perolehan dan proses tender Yang bersabit dengan Kementerian Pertahanan dan Pertahanan Negara Dia memang sulit Masalahnya Bila perkara ini sulit dia jadi lubuk dan alasan kepada menteri-menteri yang tak amanah Yang fikir pasal diri dia sendiri Untuk dia senyap-senyap Push untuk projek Buat yang ini, buat yang ini itu Kemudian dia tengok bahagian mana aku boleh masuk Sama macam kapal LCS ni Datuk Daniel dekat depan Dia dulu Admiral Laksmana Boleh tanya dia Tentera laut Tentera darat, tentera udara Dia sama macam kita Dia akan ada perancangan 10-15 tahun akan datang Untuk blueprint pertahanan kita Maka dalam 5 tahun akan datang Kapal ini yang kita bina tahun 70-an Dah tak boleh pakai Sebab orang sekarang pakai kapal macam ini Yalah macam kita bawa kereta lah orang dah bawa kereta zaman ini Kamu bawa kereta zaman tujuh puluhan petua ajak berlumba Mampus lah Jadi memang perkara ini perkara biasa Angkatan pertahanan kita akan ada rancangan Kapal apa nak bina Jet apa yang patut kita beli Kemahiran apa yang patut kita ada Baik Lepas dia bagi tu Dia kena hantar kepada kerajaan lah kerajaan yang baik dan jujur dia tengok perkara ini dan dia serahkan kepada proses perolehan yang telus yang perlukan maklum balas dan kepakaran tentera laut sebab dia orangnya nak berperang yang perlukan kepakaran engineering daripada orang yang boleh buat kapal jangan kamu order kapal tapi bagi orang yang tak pernah buat kapal buat kapal tapi menteri kita lain sedari-sedari Dia tengok ada permintaan daripada angkatan-angkatan tentera Dia tengok ting ah, Ada projek ni, ada projek ni Projek ini projek rahsia Tak payah buat tender terbuka ke apa ni Yang ini aku boleh kona Mudahnya itu je yang berlaku dengan kapal LCS ni. Itu yang belanja 9 bilion sedara-sedari. 9 bilion kita dah bayar dekat 7 bilion kapal sebiji pun tak ada lagi. Saya nak tanya selesa-seli eh. Kita patut buat 6 biji kapal. Kita dah belanja sampai 7 bilion, ada peruntukan 2 bilion saja lagi. Kapal yang pertama tu pun baru 50% lebih je siap. Kapal dua, tiga, empat, lima tu lagi lah. Dua baru mula yang tu ada sikit-sikit. Kalaulah kita belanja habis sampai dua bilion. Dan tambah lagi dua bilion yang Hisham Budin kata. Kita paling lajak pun sebelas bilion. Tambah lagi dua bilion. Sedari-sedari rasa berapa biji kapal yang boleh siap. Ingat enam-enam biji siap. Amno marah bersatu marah bila saya cakap. Kita paling hebat kalau dapat dua kapal pun dah cukup baik sahaja. Habis macam itu je. Kita takkan dapat dah kapal kita tu. Memang kita lawak, memang saya cerita, cerita orang gelak. Tapi sedih sedari-sedari. 11 bilion habis. Paling hebat kita dapat dua kapal. Ini soal duit habis tu satu hal. Pergi bercakap dengan tentera laut. Beritahu kat dia orang, Minta maaf Laksmana, laksmana Minta maaf kapten, kapten Minta maaf kelasi-kelasi askar-askar Kamu ada dua biji kapal je Peruntukan semua dah habis Kebajikan kamu tak ada Latihan semua tak ada Dua biji kapal je Dua biji kapal dalam keadaan perairan kita sekarang ini jadi tempat orang berebut. Cina pun masuk, Indonesia pun ada, Filipina pun ada di Selat Melaka dalam keadaan kita ada serangan daripada lanun-lanun kepada kapal-kapal dagang. Memang cerita dia lawak. Memang orang rasa celaka punya menteri. Saya bagi saya Latif ke najib ke Allah dah tetapkan nasib kamu. Kamu dah dapat, kamu dah bermewah. Bila kena masa kamu, kamu akan terima hukuman. Jawab di dunia, jawab di kubur. Yang itu saya tak kisah sangat dah. Yang saya kisah ni daripada yang patut ada enam kapal paling hebat kita ada dua kapal dan kita dah tak ada wang nak buat kapal baru. Kalau kita ada wang pun ambil lagi 10 bilion nak ganti yang empat biji empat biji kapal tu kita siap empat biji kapal orang lain ada 10 lagi kapal yang 10 tahun lagi moden daripada kapal kita. Sebab itu saya kata kesan dia besar. Kesan dia bukan soal sakau duit saja. Kesan dia ialah kamu khianat. Khianat kepada rakyat yang kita kena tanggung sampai 10, 15, 20 tahun. Yang akan tanggung ini adalah jutaan rakyat Malaysia. Khianat, saudara sekarang Allah dia tak mengaku Latif kata bukan isteri saya Bukan isteri saya Sedari-sedari Saya minta sedari-sedari yakin dengan saya Dulu saya kejar lembu Jumpa sedari-sedari Masa saya sebut awal-awal ada lembu dalam kondo Semua maki hamun saya Semua serang Kena gari Masuk lokap Kena saman Sedari-sedari saya masih lagi di sini Kerjaya politik saya makin naik dan makin naik. Menteri Syarizat Jalil tah ke mana, suami tah ke mana saudara-saudari. Najib dengan Rosmah dulu. Memang betul, dia tekan saya, saman saya, tangkap saya. Saya sebut awal-awal tu sebut satu saja kena saman, sebut satu saja kena saman. Awal-awal orang tak faham 1MDB semua ni payah, saudara-saudari, bukan saya yang menangis hari ini sedari-sedari Najib di dalam Rosmah yang menangis sedari-sedari Sebab itu saya nak sebut kepada bersatu kepada Tan Sri Muhyiddin Orang lain kamu boleh pelikih, Aku jangan cuba Cari pasal sedari-sedari Latif boleh nafikan apa yang dia nak nafikan Dia boleh cakap ini bukan isteri saya lah itu. Saya tahu cerita sebenarnya bila saya buka mulut berbanding dengan orang lain, orang lain tidak berhadapan dengan risiko tangkap dan saman. Saya memang tak kisah masuk lokap, tapi kesian dekat anak bini, takkan aku nak masuk lokap lagi umur macam ni. Jadi saya memang berhati-hati, saya semak semua. Saya tahu cerita sebenarnya dan kebenaran itu akan keluar satu demi satu. Latif sampai sekarang tak nafikan bahawa syarikat-syarikat yang saya sebut tu betul. Dia tak nafikan bahawa satu syarikat nama Mega P Asia sendirian Berhad, syarikat yang milik dia dengan Zainab ini adalah kontraktor pertahanan dapat macam-macam projek. Dia tak nafikan. Dia tak nafikan bahawa Alize ini berkaitan dengan dia dan dapat ratus juta kontrak daripada kerajaan. Dia tak nafikan bahawa yang syarikat yang saya sebut itu dapat kontrak untuk supply spare parts, dia supply putih kapas. Dia tak nafi, satu pun dia tak nafi. Saya tunggu dia saman, dia tak saman. Kalau ikut hati aku, aku saman dia. Tapi kena tanya peguam lah, Sebab peguam saya kata kau, kau ni dah gila. Biarlah orang saman Tapi saya tunggu Saya akan tunggu Silap-silap hari Kalau dia tak saman Saya saman dia Supaya dia pergi ke mahkamah Dan bila kita pergi ke mahkamah Kita boleh ambil jalan undang-undang Untuk kita dapatkan dokumen-dokumen Yang kita boleh tunjuk dekat mahkamah Jadi cerita ni takkan habis Jangan bimbang cerita kapal LCS ni ada satu dua bulan lagi tak habis. Banyak lagi benda-benda yang Marah tu satu, saya kesian Saya kesian kepada kita sebagai rakyat Malaysia Kita kerja macam orang gila tiap-tiap hari Nak bayar bil macam orang gila Nak simpan duit macam orang gila Dia boleh sakau ratus juta macam itu saja Berjoli sakan dekat Singapura dengan pesta arak dan sebagainya Saya tahu saya sedari Sebab saya dah bercakap dengan seberapa banyak orang yang terlibat jadi jangan bimbang, benda ni akan keluar. Cuma saya nak sebut kepada Tan Sri Muhyiddin satu saja. Tan Sri kata Perikatan Nasional ada bersatu dengan PAS ini adalah kumpulan-kumpulan yang membenci rasuah, yang boleh melindungi Melayu saudara sendiri. Sekarang bola tu di kaki Tan Sri sendiri. Tan Sri nak buat apa Tan Sri? Kalau kalau betul Tan Sri kata orang Melayu wajar untuk undi Perikatan Nasional sebab Perikatan Nasional ini lebih bersih daripada AMNO. Perikatan Nasional ini menjaga Melayu kononnya lebih baik daripada Pakatan Harapan, bersih daripada AMNO. Apa kamu nak buat dengan Latif Ahmad ni? Saya akan tanya dan tekan dan selagi bersatu tidak paling kurang rehatkan Latif Ahmad daripada kabinet saudara sendiri sampai itulah tiap-tiap hari saya yakin pengundi-pengundi dekat luar boleh bezakan antara tiga gabungan ini yang mana fikir pasal perut yang mana fikir pasal projek yang mana betul-betul menawarkan khidmat untuk buat yang terbaik demi rakyat saudara-saudari. Jadi jangan bimbang ini kira warm up awal untuk pilihan raya. Orang-orang seremban boleh ke tidak dalam pilihan raya umum akan datang kita pertahankan negeri sembilan boleh? Yeah. Saya minta saudara-saudari yang hadir dan yang menonton Kalau kita tahu kita ada tanggungjawab Untuk memilih kerajaan yang jujur, amanah Cekap, cerdik, berilmu Kerajaan yang pentingkan rakyat Jangan hanya dengar di sini Jangan hanya dengar di luar Sedari-sedari sebarkan dan yakinkan Adik kakak kita, kawan-kawan kita Bahawa kali ini Kita masuk pilihan raya Kita lantik kerajaan Yang akan meletakkan rakyat sebagai raja Boleh sedari-sedari? Ya, terima kasih banyak-banyak InsyaAllah kita jumpa balik Saya sudahi dengan wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sese Nandri vanakam. Reformasi. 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 Terima kasih saudara Fizi. Teman-teman, saudara-saudari hadirin hadirat diminta tunggu sebentar. Jangan balik dulu, jaga jagi, -jagi. Ya kita nak, nak ada sesi bergambar sikit bersama pimpinan yang ada di dalam kawasan kemar di tempat duduk boleh kekal di tempat duduk anda. Manakala saya minta pimpinan dan speaker-speaker tadi untuk berada di depan ya kita bergambar. Juru-juru kamera boleh naik ke atas pentas. Okey. Baik, yang yang di luar pun boleh rapat boleh rapat ke depan untuk sama-sama kita merakamkan satu momen kenangan dan beritahu anak cucu kita pernah bersama dengan Rafizi di tapak stadium ini. Baik, sementara menyusun untuk aturan bergambar, saya nak menutup majlis yang bahawa ada tiga perkara yang perlu kita bawa pulang untuk kita maklumkan, kita sampaikan kepada rakan-rakan, teman-teman, jiran-jiran, anak cucu kita bahawa untuk menyokong yang pertama gagasan Ayuh Malaysia, yang kedua gagasan Ayuh Malaysia, yang ketiga gagasan Ayuh Ayo, ayo, baik. Reformasi, reformasi. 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 Maka dengan itu bahailah program pada malam ini. Terima kasih semua atas sudian untuk hadir. Kepada sesiapa juga yang membeli topi juga kita ucapkan terima kasih. Terutama kepada yang telah menderma untuk pergerakan Ayuh Malaysia. Sekian terima kasih. Wabillahi taufik wihidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.